Assalamualaikum. Hai hai hai, masuk dulu. Sementara tu sis nak share contact number dulu. Siapa-siapa yang tak ada contact number boleh tengok kat bawah eh. Instalment. Okay, sis dah pin nombor telefon kat bawah ya. Apa-apa komen, apa-apa message boleh tag kat bawah. Assalamualaikum, Mayang. Yes, jadi orang first. Jadi orang first ya. Masuk-masuk dululah sis nak pin-pin, nak share-share apa yang patut dulu. Tengok kat belakang eh, gambar latar belakang tu. Gambar latar. Yang terima kasih yang hadir dalam kita punya live. Hai hai hai. Sekejap ya. Okay, gana nak share, gana nak share. Tak boleh nak share lah. Tak boleh nak share lah. Gana nak share. Tak boleh share. Okay, minta share, minta share dulu, minta share dulu sebelum sis start. Assalamualaikum, assalamualaikum. Yeah, Darling Shima, adikku sayang. Kita nak buat prelim malam ni. Tengok baju belakang. Ha, baju bulu-bulu ada macam-macam. Buat link WhatsApp wey, macam mana nak buat link WhatsApp? Tolonglah adikku buat link WhatsApp adikku. Tolong, tolong. Eh, Dira Vivek. Dira Vivek, cepat-cepat kita tengok. Dah lama share dah. Okay, so kita sharing dulu. Share-share dulu, share-share dulu. Kan nak share ke Facebook aku? Tahu. Tak boleh. Tak boleh lah motor online ni. Okay, share dulu sebelum kita start eh. Siapa yang hadir tu tolong bagi komen lah, sebab sis tak tahu siapa yang tengah tengok sekarang. Yang penting Darling Shimah tu ada lah. Darling Shimah tolong, tolong sis share. Tolong share, tolong apa ni, tolong tag contact number eh. Dia tak friend. Sampai hati dia tak friend. Assalamualaikum. Masuk-masuk dulu. Yes. Hai. Nama orang viewers kat sana. Sis ada nak pre-love beberapa item malam ni. Tapi majority baju lah. Okay. So. Yes. Okay. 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 So. Tolonglah adikku. Tolonglah adikku, tolong buat eh. Tolong buat contact number tu, nak pin-pin komen. So kita introduce dulu beberapa baju kat belakang ni. Oh, bobok. Sebab tengah charge. Okay, ada baju ni. Nak let go semua ni, nak let go. Baju ni. Frozen, kebaya frozen. Bulu-bulu ada. Kebaya. Kebaya, ni baju-baju. Yang memang dah tak muat dah. Baju ni kecil sebenarnya. Jadi tak muat. Okay. Okay. So, kita teruskan eh. Dengan first baju. Okay. Ha, masuk dulu. Masuk dulu. Sekejap ya. Okay. Okay. Assalamualaikum. Yes, Adinda Wan. Thank you for watching. Fi, hai. Jual baju sikit, Fi. Fi, tolong support ya. Ha, kita ada ni, baju-baju kat belakang ni. Bolehlah kakak-kakak, adik-adik beli untuk awek ke kakak, adik, mak pun bolehlah. Ikutlah mak sama tis bling-bling dengan sis. Ha, so ada ni. Assalamualaikum Bazla, I'm Bazla. Yes, hi. Come, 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 come. Sis nak tunjuk ni. Okay,
ni baju first. Ha, cantik tak? Warna grey, glitter. Dia free size ya, dia free size je. Ni pangan dia. Dia free size. Kalau ada nak just bagi tahu je sebab sisakan skip next baju ya. Li Ain, assalamualaikum Ain. Ain hadir dah Ain. Tengoklah kok tiba-tiba ada baju untuk Ain eh. Ha, tengoklah ni. Ni first baju ni. Siapa hot watching tu, hai-hai dulu sebab sis boleh tengok half je daripada komen korang. Siapa tu? Ha, siapa tu eh yang tengah watching tu? Ayah, assalamualaikum Ayah. Ayah dekat kampung ke? Hai. 8 viewer masuk sementara free tu. Ni first baju warna grey. Oh, thank you adikku Dali Shima. Jap, pin this comment. Gitu ke? Pin this comment ke adikku? Aduh, tak tahulah. First in my life buat live sebab nak jual barang. Biasanya buat live saja je. Okay, tu siapa tu? Assalamualaikum. Wena. Hai Wena. First baju. Banyak sangat baju malam ni. Okay, ni first baju. Berapa ringgit ni kita nak bagi ni? RM6. Mahal. Tak boleh mahal. Berapa ringgit? RM5. Okay, RM5. Okay, kita letak ni. Comel model baju Mama Faizi. Ya, terima kasih. Malulah sis. Ni baju pre-love kita malam ni. Ha, ni first baju ni kita bagi RM5. RM5 baju ni. Tak pernah pakai pun. Adalah sekali kot. Ha, macam tu. Tak pernah pakai pun. Okay. Next baju. Tak apa. Next je. Nanti boleh repeat. Next baju. Yes, kita ada ropa-ropa ni. Ha, ni color ni. Color like milk orange susu gitu. Lawa murah-murah. Mari. Murah je RM5. Yang ni RM1 ni ha. Yang ni RM1 ni. Komen. Ha, sis bagi murah je. Ni RM1. RM2. RM2. Ha, okey tak? RM2. Ha, RM2 boleh lah jalan. RM2 jalan. Ha, ni. Nazwan. Ropol. Assalamualaikum Nazwan. Hai Nazwan. Wan, boleh lah beli untuk awet Wan. Hai. Kak Ani. Kak Ani. Jual baju pre-love ni dengan penuh kasih sayang. Mari. Hok murah-murah. Cardigan ada tak sis? Mas Lina. Oh, ada cardigan tapi sis nak bagi free je cardigan. Okay, stay tune dekat live. Ada banyak baju free, lepas tu baju semua murah-murah je. Kita tak jual mahal. Belakang ni pun untuk jual. Ada, assalamualaikum ada. Oh, Wan pada, Wan. Beli ke Simah. Wan, beli ke Simah, Wan. Kecil-kecil je ni, Wan. Baju ni RM2 je ni. RM2 je, kita bagi murah-murah. Okay, next. Balah dah tolu. Dah balah. Balah pun tu tolu lah. Okay, next. Army Green. Okay, sis tak boleh pakai baju ni sebab dia dah tak muat. Dia tulis sini size large. Tapi tak tahu kenapa jadi tak muat. COD. COD mana-mana boleh. Post bayar sendiri eh. Okay ni ha. Okay ni pula berapa ringgit ni? Kita tanya apa peminat-peminat setia kat sebelah. Berapa ringgit ni? Mahalnya RM7. Okay berapa ringgit? RM2 juga. Okay ni RM2. Tapi postage you all kena bayar sendiri. Ni RM2 weh. Baju baru pakai sekali je. Zahalmi Amy. Hai. Hadir dekat live kita. Terima kasih awak hadir dekat live kita. Ni RM2. Mana nak dapat RM2? Brand apa ni? Garage. Brand outlet Garage. Okay. RM2.
Next. Aduh, panaslah, panaslah. Hot item ni, panaslah. Saiz apa tu? Saiz apa tu? Yang tadi saiz S. Yang tadi saiz S eh. Erni, Nur Amira, Erni. Ha, baju besar-besar ni. Baju besar-besar ada, yang kecil ada, yang sis tak muat. Kat belakang ni semua tak muat. Sis dah besar sekarang. Ha, ni tak muat ni semua. Ha, baju nampak slim-slim. Tak padan kan? Ada Kak Ani, ni baju baju ni muat ni. Kak Ani kan kurus ni, semua muat ni. Ha. Nak tengok cardigan? Boleh, boleh. Sekejap, mana cardigan tadi eh? Sekejap eh, kita intai dulu. Mana cardigan weh? Dun-dun cardigan. Sekejap eh, sekejap. Tu payuh lah tu. Balik weh habis. Ni je cardigan glitter. Tak sibuk tu. Ni je cardigan. Saiz L, saiz L besar sikit cardigan ni. Kilat-kilat. Ha, kilat-kilat gitu. Syamsul Arifin, hai. Ha, ni cardigan ni siapa tanya tadi? Alah, sis bagi free je. Nanti PM PM ya, PM tepi. PM sis dekat contact number tadi ya. Cardigan ni sis bagi free je ni. Tak pakai pun. Okey. Ni cardigan. Okey. Kita sambung. Ha ni next baju. Siapa tu? Faizul Nisham. Assalamualaikum Faizul Nisham. Hai. Hai 20 viewer. Okey, ni next baju. Next baju blouse boleh boleh pergi kerja. Okey. Siapa tu yang tengah view tu? Hai-hai dulu. Sis tak tahulah siapa yang tengah view sekarang. Okey, bagi kod sis. Alah, tak tahulah. Banyak sangatlah baju. Siapa yang nak? Siapa yang nak? Siapa yang nak cakap tu, komen kat bawah tu je. Okey? Sebab terlampau banyak baju dan ada baju yang free. So, semua harga. Harga untuk malam ni semua RM0 free hingga ke RM10 sahaja. So siapa nak cakap je nak kat bawah tu, nanti sis tengok, okey? Ataupun kalau boleh screenshot lagi senang. Okey, ni ha. Ni blouse RM3. Ha, RM3 je. Murah-murah, murah-murah. Komen-komen screenshot je. Ha, murah-murah RM3. Ha. Ha, baju pun tak iron. Screenshot WhatsApp. Screenshot, screenshot, screenshot WhatsApp je, senang. Sama teknologi sekarang ha. Okay, sis dah pin contact number kat bawah tu. Okay, next baju. Gitulah. Lepas tu sekejap lagi butik pula. Okay, next baju. Kita ada colour apa ni eh? Colour apa ni eh? Peach, eh pink. Pink lembut. Blouse untuk pergi kerja. Masuk dulu, masuk dulu. Sebab sis ada macam-macam baju untuk you all malam ni. Ada blouse, ada t-shirt, ada baju sukan, ada baju cantik-cantik kat belakang. Ha, masuk dulu, masuk dulu. Ni blouse ni. Next. Oh, laju next. Sabar ya, sabar ya. Cahaya penawar hati. Ah, panggil, panggil, panggil. Text, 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 text. Okay. So, ini ada blouse. Blouse ni berapa ringgit? Cipah, berapa ringgit Cipah? RM2. RM2. Ah, bolehlah RM2. Postage nanti korang bayar sendiri. Ha, RM2 je blouse ni. Okey. RM2. Ha, semua murah-murah je, tak ada yang mahal pun malam ni. Okey. Tolong support sis pun dah cukup. Ini nak clearkan rumah je ni. Ha, Nur Syamimi. Assalamualaikum Nur Syamimi. Kita ada baju murah-murah ni. Siapa nak screenshot je, boleh boleh PM nombor kat bawah tu, okey? RM2. Ha. RM2 pakai sekali je. Bukan saiz saya. Ya Dali Shima. Ada saiz tu tapi labo, okey? Saiz S ada tapi labo, okey? Nanti tak apa ni? Tak ngam.
Nurul Mimi, Nurul Mimi. Kak Meh, terima kasih datang live kita. Hai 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 hai. Ha ni RM2 je. Blouse kita pergi kerja. Okay. Okay, next baju. Weh, ni comel je ni. Ha. Comelnya baju ni. Alamak, betul ke nak jual ni? Tak jadi lah. Tak jadi, cancel lah nak jual. Cantik ah. Tak pakai lagi. Lawa kan? Baju ni. Oh my god. Tak jadi lah nak jual. Okay, ni free size. Baju ni free size. M, ngam-ngam dengan badan M lah, size M lah. Ha, ni bukan sebab sis tak muat, tapi mungkin apa? Sebab dia dia macam knitwear, dia macam agak panas sikit, so sis tak pakai. Ha, yang ni. Yes. Macam-macam size ada. Ya, yeah, cantik ni. Ai, comel kan, kan putih ni. Sayalah tak jadilah nak jual. Sayalah nak jual ni putih, comel lah hok ni. Ha. Ada manik-manik sini. Oh, comel sangat hok ni. Okey hok ni, yang ni kita letak harga dia berapa ni eh? RM5. Okey, RM5. Siapa nak boleh screenshot. Screenshot ataupun korang WhatsApp je, okey? Darling Shima, Darling Shima cakap jangan jual weh. Ah, itulah cantik sangat ni. Jangan jual. Ah, sudah sudah sudah. Nak jual ke tak sih? Comel hok ni, comel sangatlah. Darling Shima royak nak borong COD selalu. Banyak kilat-kilat. Yes, sama taste ke kita adik-beradik. Ha, tengok ni. Comel hok ni saya weh nak jual. RM5 je. RM5 kita tengok dulu deh. Kita COD. Sapa Kelate COD deh. Nanti boleh rentas negeri. Ha ni. Mahal ni baju ni ni. Mahal ni RM40 ni harga asal dia. Kita jual RM5 je. Lawa-lawa baju. Yes, Pak Izzy belilah Pak Izzy untuk kakak, adik, siapa-siapa lah, awek ke ni. Ha. Baru lagi baju ni. Baru lagi baju ni. Ha, RM5. Assalamualaikum Sufian Saleh. Sufian Saleh. Hai Pian, Pian. Beli ke awek Pian? Awek belilah untuk awek Pian. Awek Johor. Ramai penyokong kat sini, awek Johor jauh-jauh sikit tu. Ha, beli ni baju RM5 je. COD bayar sendiri, okey? Ni. Cantik ni putih ni. Okay, next. Kak Nora Shikin Abdul Jalil. Kak Shikin, betul ke nak? Ah, boleh, boleh PM. Boleh WhatsApp saya. RM5 saja Kak Shikin. Saya letak tepi eh. Saya cup untuk akak eh yang ni. Baju laki tak ada ke? Ada, tapi besar untuk Pian. Pian kan sadu-sadu. Tak sesuai lah untuk Pian. Pian sadu-sadu kecil-kecil kan. Baju laki tak ada yang macam tu. Itu pun dia bisexual. Lepas tu dia agak besar sebab tu akak jual. Ni eh, Kak Shikin. Kak Shikin on. Thank you Kak Shikin. Bye. Ha, okay. Banyak lagi baju kat sini. Cepat tengok jom. Ada lagi baju. Okay, next baju. Oh my god, Korea. Baju Korea, you all. Awek tak ada. Pian, awek tak ada. Jadi Pak Wah akak je lah anak ikan. Akak single ni. Bolehlah Pian. Okay, jadilah Pian. Okay, ha ni. Next baju. Next baju. Ha? Tawa kau Kak Shikin tadi. Ha, Kak Shikin kalau nak yang ni lagi, yang ni juga boleh ni Kak Shikin, cantik juga ni. Ha, sama je Korea juga ni. Ha, cantik ni, cantik ni. Dira ni baju Dira semua. Ya, yeah, baju saya. Semuanya baju saya. Tengoklah taste saya macam-macam ni ni. Dira sangat kan? Betul tak akak? Okey ni. Yang ni pun kita bagi RM5 saja. RM5 saja. Murah-murah, lawa-lawa-lawa. Okey, Kak Shikin. Ha, kalau nak juga boleh PM. Ha, yang ni pun
sekejap size M. Size SM. SM boleh lah. Size SM. M tapi dia agak kecil baju ni. SM boleh. Jadi SM boleh lah. Kalau M tu just nice saja, kalau S tu lagi cantik lah. Okay ni, belakang dia kosong je. Korea punya style gitu. M ni size M eh. Oh cantik tengok. Sangat cantik. Biasalah taste kan. Ha cantik ni. Yes, betul cantik kan. Ha grab. RM5 sahaja. Saya extra S siapa ni? Muat je. Mana siapa tu? Sima. Muat je extra S, muat S, muat M just nice. Ha bukan cakap tak muat, just nice. Okay ni. Ha siapa nak ni? Ha mari selalu kira jadilah. Ha pian jadi pian, PM tepi pian macam biasalah. Kak Syikin nak ke Kak Syikin? Kalau Kak Syikin nak PM macam biasalah. Ni RM5. Ha les. RM5. Hai 11 viewers, 11 12 viewer. Hai. Ha lama malam ni nak live sebab ada baju free. Ada yang dijual, ada yang free. Dekat belakang ni pun ada lagi. Ha ni RM5 eh kalau nak PM saja. Masuk. Kak Siti Nur Fazila. Hai kak. Okey ni. Ha ni ada lagi t-shirt free je kita nak bagi. Ada banyak baju free kat belakang ni. Siapa nak boleh ni je. Boleh PM je. Okey. Baju purple belakang. Baju purple belakang tu baju apa? Ini ke Kak Syikin? Ini ke baju purple tu? Ha macam macam inilah baju purple tu kan. Baju ni one piece dress. Baju ni one piece dress. Ha. Ini ini apa ni? Stavillion. Yang purple tu baju Stavillion. Assalamualaikum Aina. Aina. Support ni baju free ni. Ha ni baju free. Size S. Baju free je. Kalau korang nak bayar postage. Baju free ni kalau nak banyak-banyak pun boleh. Sis tak kisah pun. Just PM tepi je. Assalamualaikum. Hai day. Yang ni. Size L ni. Okay. Yang baju purple ni size L. The dress size L. Yang ni. One piece dress. Rabuh. Ha. Tapi harga dress tu harga lain lah. Dalam RM30 macam tu kalau nak. Okay. Kalau dress ni siapa nak RM30 je sekali dengan post. Okay. Sekali dengan postage RM30 sahaja. Okay ni belakang ni. Dress. Ha. Yes baju baru. Baju sangat baru dari Stavillion. Wak Doyoh punya. company tu Stavillion. Ha ni baju ni dress. Okey. Alamat. Ah ha, Kak Syikin kenapa alamat tu? Okey ni free je. Siapa nak baju free just PM sebab sangat banyak baju free untuk sis bagi. Okey. Ha tu murah-murah ya. Murah-murah kat belakang ni murah ni. RM30 sekali dengan pos. Tak pakai pun. Ha macam ni. Dress lah tu. Ni baju free eh. Siapa nak inform sis eh baju free je. Okay, ni knitwear. Kain dia sejuk. Ada corak ni. Okay, ni berapa ringgit ni? Peminat-peminat setia berapa ringgit ni? Tiga ringgit. Okay, RM3. Hai, ni Arian. Hai, Arian. Ayan.
Kak Syikin nak baju free tu. Ah, boleh Kak Syikin. Banyak lagi baju free. Join live dulu, join live dulu. Banyak lagi baju free. Okey, yang ni RM3 sahaja. RM3 sahaja. Ada corak ni. Ha, corak kat bawah ni. RM3 sahaja baju putih knitwear. Knitwear. Dia bukan blouse. Yang macam biasa tu knitwear. Okey. Ambil yang Kak Syikin. Ha, okey. So, okay. Ha, ni, ni kita bagi kat Kak Syikin eh, baju free. Ada lagi banyak gila baju free malam ni, okay? Stay tuned guys. Masuk-masuk dulu, masuk dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Kak Liz, Kak Liz, hi. Sis nak jual baju pre-love malam ni. So, banyak baju free lagi. Baju, baju kita memang nak bagi free gift. Baju kat belakang ni pun ada, okay? Semuanya kita bagi. Kita bagi-bagi je malam ni. Okay. Masuk dulu akak, akak Liz, Kak Liz, hai kak. Akak nak yang mana tu? Akak nak yang mana tu Kak Liz? Baju putih tadi ke ataupun kat belakang ni? Ha, kita tunjuk, kita tunjuk satu-satu nanti. Yang kelabu belakang tu, yang kelabu yang bulu-bulus tu ke? Yes, ini pun dari Stavillion. Yang ni RM20 sekali dengan pos. Okay, ni RM20 sekali dengan pos. Ha, rila sangat tu. Tengok bulu-bulus pun dah tahu kan. Ha, okay. Harga asal dia sis rasa RM70 macam tu. Ni saiz L. Ini saiz L. Saiz L warna grey. Warna grey bulu-bulus. Kain apa tu? Kain bokeh ni. Saiz apa? Saiz L, okay? Saiz L. RM20 sekali dengan pos. Ha, macam tu, bulu-bulus. Ha, kebaya ni, kebaya. Okay? RM20 sekali dengan pos. Yeah, cantik ni. Si suka. Okay, so next baju. Tunggu. Assalamualaikum ya Syarifah Nur Ratika. Ika, Ika. Ika boleh beli ni banyak ni baju Ika ni ataupun nak free pun boleh. Ika just PM. PM nombor sis kat bawah. Okey, siapa yang tengah tengok? Hai 14 viewer. Tak apalah 14 pun. Sis gamble je kita. Let go, let go. Mana yang free, mana yang murah ni kita let go je. Jaranglah pakai baju. Eh, jarang pakai baju. Jaranglah pakai baju kat dia tak vote. Wuh, mestilah. You know me. Okay, ni. Ni baju kecil sahaja. Kecil sahaja. Dulu kan sis kecil je. Sekarang dah jadi besar. So, ini baju ni free size. Dari butik Rome. Free size. Ha, dia punya. Cantik. Hitam ni. Hitam. Okey, hitam yang ni ke Kak Syikin? Yang ni ke yang saya tengah pegang ni? Okey, harga ni berapa ni? RM2. Janji? KCC. Ini room. RM2. Okey, room. Butik room. Ha, ni baju saya sendiri ni. Butik room. Tengoklah kan. Ha, gitu kan. Ha, KCC ni butik room ni. Ha, jadi kita bagi RM2 sahaja. Macam, macam nak yang grey tu. Kak Liz nak yang grey ke? Ambil lah terus aku orang lain. Boleh akak, akak, akak PM saya. Akak screenshot ni pun boleh kak. Cakap nak, cakap nak. Ha, cakap so, nak kat situ kak. Ha, nanti ramai ni saya pening pula kan. Ramai yang okay, WhatsApp Kak Liz tanya. Yang ni ke Kak Liz? Ha, ni ramai nak baju ramai ni. Yang tanya WhatsApp ni nak baju tu. Okay, yang tengah WhatsApp ni. Okay, ramai ramai tengah WhatsApp sekarang. Ha. So Kak Liz boleh PM, PM sekarang. Cakap nak eh baju ni. Cakap nak baju ni. Ni RM20 sahaja sekali dengan pos. Ha, rugi, rugi. Tak pakai pun lagi. Okay, tak pakai pun lagi. Ini dari Stavillion, saiz L. Okay, saiz L eh. Sis dah bagi tahu dia saiz L eh. Ha, ni. Ya, bulus-bulus. Okay, nak PM tepi ya sekarang. Okay, ni. Yang ni tadi RM2. Baju ni dari butik Rome. Okay. Siapa nak cakap nak ya. Siapa nak cakap nak. Boleh DM tepi. Boleh PM sis. Oh tak apa. Eh Kak Liz nak tak? Dah book untuk Kak Liz nak tulis.
apa nak cakap ramai. Ya, ramai. Kak Liz kata nak yang grey ni. Kak Liz nak yang grey. Okay, siapa nak kena cakap sekarang tau. Time live sahaja. Okay, sebab sis tak boleh tengok phone sekarang. Cakap siapa nanti nak? Orang balas nanti. Okay, grey lock by Kak Liz. Yes, okay, Kak Liz. Yay. I love you lah Kak Liz. Thank you. Okay, kita letak tepi untuk Kak Liz. Grey soul lah. Okay. Grey soul. Baju bulu-bulu ni tak pakai pun lagi. Okay. Okay, okay, siapa yang nak, siapa yang nak baju RM2 tu? Siapa yang nak tu baju RM2 tu? Alamak, tak sempat baca lah komen. Yang pegang tu, siapa nak yang pegang tu? Siapa nak baju ni? Baju ni RM2 sahaja. Cantik tak? Dari butik Rom. Ha, korang boleh tengok dengan jelas. Ha, tu. Dari butik Rom. Assalamualaikum Azmi. Assalamualaikum Faiz. Hai, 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 hai. Okey, Kak Syikin nak ya baju ni. Kak Syikin nak ni saya S sahaja Kak Syikin. Okey, boleh kita letak tepi untuk Kak Syikin eh. Ha, RM2. Ha, banyak-banyak tu. Okey, kita selang-seli dengan baju free. Okey, baju free sekarang eh. Okey, sis ada baju free. Betul tu untuk anak-anak Kak Syikin. Ya betul anak Kak Syikin, muat sangat Kak Syikin. Dia orang kan kurus-kurus je. Okey ni baju free sahaja. Okey ni baju free sahaja kalau nak boleh. Saiz M. Saiz M. Ha, untuk pengetahuan anda semua, baju-baju ni semua sis punya. Sis yang pakai selama ni dan ada yang tak pakai langsung, sekali dua kali je pakai. Sebab tu sis nak let go. Okay. Ni saiz M. Ada glitter juga. Ha. Bukan Dila lah kalau tak ada glitter kan. Assalamualaikum. Siapa tu? Siapa yang tengah tengok live tu? Hai, hai, hai. Okay, next baju. Ini free sahaja. Free sahaja bayar postage. So, untunglah siapa yang dah beli dengan sis tadi. Sis bagi free. Dia tak payah bayar postage banyak-banyak. Okay. Sufian Saleh. Sufian Saleh. Pian nak ke baju ni Pian? Seriously Pian? Okay, baju free. Ha, baju free je. Okay, baju free. Bagi kat adik ke Pian? Nak betul ke free bagi tu lah. Wah, betul free ni. Ha, bagi kat adik ke Pian? Adik ke kakak ke semua boleh ni. Ha, free je. Nah, glitter-glitter. Glitter-glitter, okay? Pian nak bagi adik dia. Boleh. Ya, saiz ya. Adik ni Pian. Betul tu Pian pada adik dia. Aduh. Tino lah ke suai datang. Betul ni. Tanya dia nak lock dia. Ha, betul ke Pian? Pian nak ke? Lock baby Pian eh. Lock baby Pian. Okay. Lock baby Pian. Kita bagi baju free tadi. Okay. Ya, ni eh. Baby Pian. Baby Pian. Eh baby. Eh salah. Baby Pian. Baby Pian apa? Baby Pian. Bodoh. Sorry, sorry. Silap pula baby Pian pula. Sorry, sorry, sorry. Pian ni Pian. Pian ni Pian eh. Sorry, tersasuk pula baby. Alah, cute sangat. Ni eh Pian, kita lock untuk Pian eh. Free, free, baju okay. Free. Ambil baju. Baju free untuk Pian. Ambil dah 2-3 line lagi Pian bayar. Oh, ha, free. Boleh lagi, boleh lagi. Ya, kalau nak lagi PM je. Banyak baju free. Okey ni. Okey, cakap nak ya. Cakap nak dekat dalam live. Jangan PM si sekarang. PM untuk tak tidur lah Pian malam ni. Sorry lah, tak sengaja. Okey ni, RM2 sahaja. RM2 ada lagi. Jangan risau, banyak lagi. Okey ni dari butik Max eh. Dari butik Max. Saiz UK, 12 UK. Ha, kalau 12 UK ni maksudnya ML. ML. MLXL. Muat pakai. Ni. RM2 sahaja. RM2 sahaja. Sis nak clearkan rumah je, okey? RM2 sahaja. Shima lock bunga. Shima lock bunga ni yang ni Shima tak boleh besar ni. Awak tu kecil ni L, LXL. Ha, besar ni baju ni ni. Okey. Siapa yang tengah tengok live sis tu? Hai, RM2 sahaja. Okey, RM2 sahaja. Besar ni LXL. Ha. Ni bukan saya S. M, XL. Ha, macam tu. Okay. Baby Pian, eh, baby Pian. Ni, okay, ni, no, ni. Yeah. Kalau apa tu boleh ni. RM2 sahaja. Okay.
RM2 sahaja. Ha, siapa nak cakap dekat live sekarang eh? Pian nak ke? Stay tune. Ha, kita nak lock untuk Pian ni kalau Pian nak. Stay tune dekat live sebab banyak lagi baju free kita nak bagi malam ni. Okay? Okay. Ha, baik korang tengok sekarang sebelum start drama pukul 9 eh. Dah nak start drama tu. Okay Duk ni. Pian. RM2. Pian okay? Pian? Pian? Pian nak ke? Kalau Pian... Pian... Baby Pian? Kalau Pian nak, Pian... ni. Lock. Lock sekarang. Lock sekarang dekat live eh. Sis nak tengok komen eh. Kalau Pian komen nak, kita bagi ya. Eh? Okay, panggil Abang AJ. Joki. Yes, dia tengah tengok lah tu. Oh, dia nak. Okay, okay Pian eh. Kita lock eh. RM2 sahaja. Okay, stay tune dekat live sebab banyak lagi baju free. Serius, memang sis nak bagi-bagi je. Sebab terlampau banyak baju. Okay, ada lagi ni. Banyak lagi. Okay, next. Okay, next baju warna grey. Kosong je. Ha, kadang-kadang sis suka baju yang kosong. Yang ni kosong dan labu. Tengok. Sampai bawah. Labuh sampai bawah. Labuh baju ni. Next sis. Yes, next baju is grey. Kosong je. Kain dia tebal. Free size. Free size je warna grey. Okay. Ni labuh sampai bawah ni labuh. Kalau pakai dengan ni, kalau pakai dengan legging cantik. Okay, ni. Haa, kosong je. Kosong je sebab kadang-kadang si suka juga pakai baju kosong. Ha, ni kosong je. Okay. Akak nak grey lock ya. Eh, Kak Syikir tak bagi tahu harga lagi. Kita nak bagi berapa ringgit eh ni? Icah? Icah, berapa Icah? Lima lah. Okay, RM5. Okay, RM5 clear stock. Ni kosong tau. Kak Syikir memang muat sangat untuk Kak Syikir. Ni free size. Untuk saya besar lah untuk saya. Dan dia labuh sampai bawah. Kak Syikir dah lock dah. Okay, Kak Syikir lock ke tu? Dah eh, Kak Syikir? Okay, Kak Syikir. Okay, boleh Kak Syikir. RM5 sahaja. Kosong. Serius, saya baru pakai sekali. Okay, baru pakai sekali je. Haa, ni. Okay, untuk Kak Syikir. Okay, next baju. T-shirt lagi. Okay, siapa yang tengah tengok tu, kalau nak up baju sukan pun boleh. Sis ada baju sukan, ada baju t-shirt, ada blouse, ada dress kat belakang. Ha, macam tu. Kalau nak apa-apa komen je sebab sis tengah tengok komen je sekarang ni. Boleh cari. Okay, ni. Ni baju t-shirt biasa, kosong, ada tulisan kat bawah dia half. Half ya, half pinggang. Ha, ni. Ha, baju t-shirt biasa. RM3 je kita bagi, okey. Nombor dealer yang kat bawah ni ya. Ya, betul. Nombor saya kat bawah tu, tapi tak boleh PM sekarang. Kalau PM nak kena dulu, PM dekat ni sekarang eh. Dia PM dulu tak apa, nanti total semua kita bawa kita. PM sini. Dia kena stick komen dekat live ni sebab kita nak tengok siapa nak. Kalau ni PM aku dulu ni, aku tak tengok aset. Ha, okay. Yang PM yang dia lock sahaja. Okay, siapa lock sila PM ya. Siapa lock sila PM. Okay, ni lock by Pian. Ni ke? Yang ini ke? Pian nak yang mana? Pian nak yang ini ke? Ha, boleh lock. Boleh lock sekarang. Screenshot. Ding-ding. Ha, gitu Pian. Berapa ringgit tu? RM5 je baju ni. Ha, tak pernah pakai. Okay, tak look. Pernah pakai. Okay, look. Kejap, saya siapa ni? Ha, free ni. Size. Okay, free size ya Pian. Okay, next. RM5 je. Okay, kita baju free. Mana Maya baju? Nak tengok baju sukan. Tunjuk baju sukan. Maya nak tengok baju sukan? Boleh. Okay eh. Kejap eh. Baju sukan. Set ni lah. Okay, baju sukan. Kita ada RM10 sahaja. Baju ni. Dia satu set. Okay, satu set. Ni seluar dia. Ini baju dia. Ah, memang muat untuk Mayang ni sebenarnya. Cuma sis tak pakai je. Dia gedik nak beli. Lepas tu tiba-tiba tak pakai kan.
Okay. Hai 16 viewer. Hai, sila komen, sila komen. Okay, ni baju sukan. Warna biru. Biru. Warna biru. Mayang, mayang. Sis beli kat Shopee. RM10 sahaja satu set. Ha. Sekali dengan seluar. Sekali dengan seluar satu set ni RM10 sahaja. Postage bayar sendiri. Tapi kalau mayang, anytime lah mayang, demi mayang. Nah. Ha ni. Bunga, bunga kain putih. Apa tu bunga kain bunga putih? Kain putih, baju punggung ke? Bunga kain putih tak faham lah. Okey, ni eh. Ika, Darling Shima dah tu. Saiz akak kecil. Ika, alamak Ika. Ni lah saiz Ika ni. Mayang yang tanya. Ha, mayang. Ah, mayang nak tak ni? Nak lock tak mayang sini? Ha, ni. RM10 sahaja satu set. Okey, ada hoodie, ada hoodie ha. Ada hoodie. Satu set sekali dengan seluar. Cikgu, saiz apa tu cikgu tanya? Ini free size sahaja. Saiz L sebenarnya, saiz L. Mana? Free size je, free size. Ha, ni free size. Ha, warna biru. Ha, belakang dia macam ni. Sekali dengan seluar. Saya saya rindu nak tengok kat dia. Ah! Ika, Ika ni. Ha, ni. Ha, murah, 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 murah. RM10 sahaja. Sekali dengan seluar, satu set. Okay? Kita letak tepi dulu baju hiking. Kalau ada nak, sila PM. Sila cakap nak sekarang. Cakap je dalam dalam live eh. Sebab kita tak rushing pun. Kita ada 12 viewer sahaja. Okay? Ni. Cantik. Ada apa ni? Ada colour lain tak? Baju sukan. Tapi lagi. Ada colour lain tak? Tak ada. Baju lain ada. Tapi baju yang set ni. Lain. Yang baju sukan satu set. Yang ini sahaja satu set. Dan colour ni sahaja biru. Yang lain tak ada. Okay? Ni. Satu set. Okay. Next baju. Pian tanya ni bunga. Bunga. Pian. Oh, tu bunga tu. Pian intai yang mana ni Pian? Okey, yang ni dari Max juga. Yang ni dari Max juga, sangat cantik warna cream. Cream. Ha, cik dia ada sini, cik. Cik kebum gitu kan? Ha, ni. Ini saiz UK 12 sama macam baju yang tadi tu. Yang ni RM5 sahaja. RM5 murah-murah. Piano. Tak ada yang tu je new. Yes, new. Piano. Tak ada yang lain. Oh, piano. Okay. Nak duduk ke Pian? Eh, Pian. Pian lah penyeri live kita malam ni. Terima kasih Pian diucapkan. Apa? Pian nak ke? Ha. Oh, Pian nak ke? Okey. Pian nak screenshot ke Pian? Kita lock siap-siap. Lock lock hati sekali ke Pian? Okey, ni eh. Ha, gitu. Beli banyak-banyak free. Banyak. Okey, beli siapa yang beli banyak kita bagi pre-love tudung eh. Kita bagi pre-love tudung. Ada lagi tudung sekarang ni. Baju dulu, ada baju blouse, baju sukan, baju dress. Lepas tu ada lagi tudung. Okey, stay tune guys. Siapa lagi? Lock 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 lock. Okey ni eh. Ni. Tak share bagi. Ya. Tak share kat grup. Share tu. Tak boleh. Okay, next. Ada lagi, banyak lagi. Okay, baju free eh, baju free. Baju free, baju free. Mana baju free? Okay, baju free. Warna biru. Dark blue. Tak ada size ni, free size lah kot. Okay. Baju free sahaja. Simpan, simpan sikit baju saiz SM. Ah, ni free je, ni free je. Alamak Kak Liz, baju Rus tadi dah ada, dah ada orang lock. Siapa nak sila PM sini ya, sila PM sini. Suzy Lawani, hai. Sepupuku, sepupuku. Kita tengah let go ni. Okay. Lock baju putih bunga tu akak nak. Yang mana yang tadi ke Kak? Dah yang tadi lah, ah dah so. Tadi dah ada so. Pemiliknya. Maaf ya. Maaf ya Kak Liz. Okey, ni baju free. Baju free siapa nak PM? Siapa nak bagi tahu ya? Siapa nak bagi tahu? Okey, Nabila Ila. Hai Kak Dila, ingat lagi tak? Eh tak sempat nak bacalah. Ingat lagi tak apa tu?
Ingat lagi tak pernah kerja Global Doctor sama-sama? Hai! Geng Global Doctors rupanya. Alahai. Okey, siapa nak ni? Ni baju free sahaja. Free. Boleh pergi pasar. Free, kosong je. Ha, belakang dia macam ni kosong sahaja. Free, bayar untuk postage sahaja. Stay tune dengan Sis sebab sangat banyak baju free untuk malam ini, okey? Ni baju free. Kalau tak ada, kita next. Okey, next. Ni pula. Okey, Army Green. Army Green. Ha. Army Green. Ini saiz M. Tapi Sis rasa ditipu. Baju ni besar sebenarnya. So mungkin L ataupun XL muat ni. Untuk Sis agak besar lah baju ni. Ha. So di saiz M. Tapi dia macam brand besar. Ha. Brand outlet. Ini brand M-M outlet sahaja. RM8. RM8 sahaja. Sis tak pernah pakai baju ni. Okay. RM8 sahaja. Army Green. Okay, kalau nak komen nak ya, buat pergi Maidin. Sorry lah, kita kat KL, mana pergi Maidin. Come on, kita pergi Apang Point. Okay, ni eh. Ini RM8 sahaja. Okay, RM8 sahaja. Ha. Brand outlet, saiz M. Tapi dia agak besar sikit untuk sis lah. Ha, ni. ML, SL. Ha, ni. Tangan dia macam ni. Macam ni, macam ni. Tangan dia. Okay. Ni eh. RM8 sahaja. Okay. Kalau nak komen nak ya. Baju tadi sebab kita akan skip-skip untuk next baju. Okay. Siapa Nabila tu? Nabila Ila. Bukan Ila kecil je ke? Bukan Ila saiz M ke? Ini agak besar tau. Tapi okay. Dia saiz M. Okay, Nabila nak ke confirm? Kak Liz. Alamak, Nabila ke Kak Liz ni? Okay, sis tengok sini Nabila dulu PM. So, kita bagi Nabila boleh? RM8. Boleh Nabila? Nabila nak eh? Boleh lock eh Nabila? Okay, sebab nanti sis ada banyak baju free. Kita boleh bagi sekali. Nanti sis post je sekali. Baju tudung free banyak lagi kat belakang sini. Sis akan bagi free sekali. Okay, ni RM8. Okay. Mana Nabila? Nabila boleh ke lock? RM8 sahaja. Sis ada banyak lagi baju untuk bagi ya. Okay, Nabila. Boleh PM ya. Atau screenshot ya. Apa tu? Dali Shima. Oh, ingat yang ni. Okay. Semua pian ni. Apa ni Dali Shima semua piannya ni? Pian free je. Macam. Okay, next. Okay. So, Kak Liz nak ke baju ni. Saiz M. Tapi dia agak besar sikit. Saya rasa saiz Kak Liz tu kita lebih kurang sama kan. Yes. So, muat lah ni Kak Liz. Kalau Kak Liz nak, Kak Liz cakap nak ya dekat komen. Okay. Yes. Baju ni Army Green saiz M. Brass outlet. Okay. RM8 ya. Okay, kita ke next baju ya. Kalau Kak Liz nak, Kak Liz inform ya. Tudung pula sis. Okay, tudung. Sangat banyak tudung malam ni. Lambat. Okay. Tudung. Tudung kita nak jual kan? Okay, tudung. Okay, tudung ni. Hak mung pakai tu. Oh my god, this one tak boleh. Ada my name kat belakang. Saya ada nama kat belakang. So, tak boleh jual. Okay, ni tudung. Tudung, kita ada yang bercorak. Kalau nak PM ya. Ha, ni. Kalau nak cakap nak ya. Ni, corak ni. Hari Juma. Ada warna biru. Ada warna grey. Grey, glitter. Ha, tudung. Okay, tudung kita bagi. RM5 sahaja. Okay, Kak Liz nak ke tadi? Okay, boleh.
cakap untuk Kak Liz. Okey, Nabila Ila. Yes, nampak besar kan? Akak ke baju besar? Okey, ni tudung. Tudung. 5 tudung kita bagi RM3 sahaja. 5 tudung. So korang boleh pilih. Ni ada warna grey. Warna ni, warna coklat ni. Ada warna merah hitam. Ada warna, ini semua bawah ni kain krim. Tudung complicated sikit lah kan. Nak Adi Juma, Kak Syikin nak Adi Juma. Siapa tu Kak Syikin ni? Adi Juma. Adi Juma ada ha, 3 RM3 je Kak. RM3 Ha, ni Adi Juma ada. Lepas tu ni semua krip. Ni semua krip, kain krip. Ha, ada warna ni. Warna gold. Warna gold. Warna, warna apa ni? Warna tai. Warna, warna maroon. Warna grey. Warna grey. Warna biru. Warna army green. Ha, ni semua tudung krip ya. Ni tudung krip. Kak Liz, Kak Liz nak yang mana? Ni Adi Juma tadi. Kak Syikin nak yang ni ke? RM53 sahaja. RM53 sahaja tudung, okey? Banyak semua tak pakai pun, okey? So, ni ada Adi Juma. Okey, Kak Syikin? Ha, tapi kena beli 3 lah Kak Syikin. Ada lagi, ada lagi tudung. Ni Adi Juma. Ha, Adi Juma. Memang tak pakai. Okey, ada lagi Adi Juma yang pakai lain. Adi Juma yang lain ni ni. Ha, warna corak ni. Corak ni Adi Juma juga. Ha, yang ni. Adi Juma ada. Ada warna merah hitam. Siapa tu? Nak 5 tudung colour grey. Bunga-bunga Adi Juma pun nak. Nak 5 tudung. Kak Liz. Kak Liz nak yang mana? Warna grey. Okay, warna grey. Tengok. Settle yang Kak Liz dulu. Yang nak 5 yang mana? Kak Liz, Kak Liz nak yang mana 5 tu? Ha. Ada tudung bawah juga Kak Liz. Ha, sangat banyak tudung. Krip ada. Tudung krip ada. Tudung tudung bawal pun ada. Okey, sis ambil yang bawal eh. 3 Adi Juma. Kak Syikin lah. 3 Adi Juma. 2 je ada. 2 je ada kan? Itu banyak tudung. Tudung kena gantung. Okey, ni semua bawal. Ni semua bawal. Okay, sis pakai sekali je kot. Lock Fariha. Fariha tak ada lah. Fariha. Fariha ada ha. Tapi ni bawal semua. Ni bawal semua. Semua colour. Nak yang tudung. Nak yang tudung yang dirah pegang tu Kak Liz. Okay, boleh. Boleh, boleh. Okay. Ni bawal semua. Bawal kosong. Tapi kadang-kadang dia ada dia punya diamond. Okay, ni. Ni tudung ni sama macam yang sis pakai ya. Tudung bawah yang ni. Oh, Adi Juma. Syahlan. Adi Juma tapi tip. Simak lah. Simak lah Adi Juma tip. Eh, Dani Shima. Dani Shima Adi Juma tu siper eh. Siper. Kita bawa balik Kelantan eh. Fariha Arina. Ambil tunjuk pre-love. Eh, tak boleh. Fariha tak boleh pre-love. Ni Kak Syikin kata 3 Adi Juma dia nak. 3 Adi Juma. Okey Kak Syikin. Kita ada 2 je Adi Juma Kak Syikin. 3. Okey meh. 3 lah ni. 1, 2, 3 ni. Ha. Masalahnya 5 semua kan. Kak Syikin ni satu lagi Adi Juma. 5. Okey. Kak Syikin ni satu lagi Kak Syikin eh. 3 Adi Juma tambah 2 yang lain. 3 Adi Juma. Tambah satu lagi yang lain lah Kak Syikin. Meh kita ambil dulu. Kak Liz tadi aku tak boleh. So Kak Syikin kita ada yang corak ni. Kak Syikin kita ada yang corak ni. Adi Juma okey. Dengan jual Adi Juma aku dah lah. Tak boleh. Orang bagi tak boleh. Okey ni satu. Lepas tu Adi Juma yang ini tau. Adi Juma yang ini. Ha, lepas tu last yang ni. Ha, untuk Kak Syikin. Okey.
Kak Shikin okey ke? Okey, okey ketiga ni. Tudung susah sikit lah sebab terlampau banyak lah ni. Ada yang okay. Banyak. Okey, so tiga tudung. Okey, okey dia dah simpan. Okay. Kak Shikin, Kak Shikin boleh pilih dua lagi Kak Shikin. Banyak lagi color-color ni. Ini semua bawal. Bawal yang saya pakai ni banyak lagi. Hijau, grey, purple, dark purple. Nak juga bawal. Siapa tu? Kak Liz. Alamak, Kak Liz tak sempat lah Kak Liz. Yang ada Juma tu dah let go. Okay, tinggal bawal lagi lain. Yang ni. Bawa-bawa yang lain. Bawa okay, lain. Sekejap lagi kita sambung baju. Okay, so ini nak beli rantai. Kak Aisyah, Assalamualaikum Kak Aisyah. Hai. Rantai tak dijual. Okay. Ha, ni kalau-kalau tudung purple. Ada pink. Ada dark purple. Semua. Okey, Adi Juma. Satu lagi. Bolo kau ni. Yalah. Ni bagi kat Kak Shikin. Okey, ni. Ni semua bawal-bawal, pelbagai color. Kalau nak bagi tahu eh. Tek Adi Juma. Tek. Okay, kita sambung lagi dengan baju. Hai, 13 viewers. Okay, ni. Mana tu? Okay. Tak Shikin tak cukup lagi ke? Dua lagi. Ha, tak Shikin dua lagi kan? Bunga-bunga ada Juma dengan Grena. Okay. Okay, Kak Shikin. Kak Shikin, kita dah cop tiga. So, Kak Shikin better pilih dua lagi Kak Shikin. Ataupun RM4 je untuk Kak Shikin boleh? Ha, ataupun RM4 pun boleh. Tiga helai tu RM4 boleh? Haa, ataupun tiga helai tadi RM4 pun boleh Kak Shikin? Boleh tak? Haa, boleh tak? Kalau tak, tambah dua lagi pun baru RM5, okay? So, ini ada next baju. Next baju ni kita... Kak Liz nak yang mana? Bawal yang ada diamond. Bawal yang ada diamond ya, Kak Liz? Kak Liz nak color apa? Sebab banyak bawal kat sini. Ha. Semua yang ada diamond. Okay, so Kak Liz nak color apa tu? Bobok. Okay, so ada color hijau ni, ada color grey, ada color purple, ada purple pink, ada color pink ni. Ni pink juga dan purple dark maroon. Okay, so ni semua color-color bawal sahaja kat sini kat tangan sis, bawal sahaja. So 5 helai kita bagi RM3 sahaja. Pening dah aku sebut berapa tau tadi. Okay, ni 5 helai kita bagi RM3 sahaja. Okay, nak pilih-pilih color. Okay, pilih color yang korang nak. Kak nak bawal grey Kak Shikin. Bawal grey. Akak nak bawal grey ya. Yang ini ke Kak Shikin? Settle Kak Shikin dulu. 2 helai lagi Kak Shikin. Ni ke Kak Shikin? Bawal grey. Ada corak kat belakang Kak Shikin. Yang ini ke Kak Shikin? Okay ke? Okay, Kak Liz cakap pilih color yang sweet-sweet. Hijau, grey, purple, dark maroon. Yang ada Juma dah habis lah Kak Liz. Okay, ni bagi Kak Shikin ni. Satu lagi Kak Shikin. Okay, Kak Liz. Okay, mari. Okay, Kak Liz. Mana Kak Liz? Okay, Kak Liz nak warna apa tadi? Satu lagi Kak Shikin. Settle semua tu. Kak Shikin satu lagi. Ha, yang ni pun ada. Yang ni ada batu dia. Okay, ada purple, pink, purple ni, dan hijau, last one. Ha, semua ni. Kak Liz nak hijau, grey, purple, hijau. Kak Liz nak hijau eh, kita cop untuk Kak Liz ya sekarang ni. Kak Shikin okay. Satu lagi Kak Shikin. Ha. Hijau, purple. Kak Liz yang ini ya Kak Liz. Hijau, grey, purple Kak Liz.
Ni tak Kak Liz. Ada corak tau. Hijau. Kak Liz hijau ni eh. Kita cop untuk Kak Liz eh. Dia ada corak. Corak macam ni. Okey. Hijau. Okey Kak Liz. Kak Liz yang ni tau. Hmm. Ada batu. Okey dah ada. Ada batu. Satu. Cantik kan? Okey. Ni Kak Liz satu. Satu. Okay. Ala grey dah ada orang ambil ke? Ya dah ada orang ambil. Tapi ada satu. Okay. Shawl ada shawl. Shawl ada dekat mana shawl? Krik eh? Krik. Tanya dia. Oh, okay. Warna grey yang lain ada kat list. Yang ni. Ha, ni shawl. Ini shawl. Ini shawl. Ini krik. Kak Syikin nak yang belacan. Pink belacan. Okay, shawl pink belacan. Ni. Pink belacan yang ni. Syikin, ini kan pink belacan. Okay, pink belacan ni dia ada crown kat atas. Assalamualaikum Azrul Khairi. Hai Azrul. Okay, ni ada Kak Syikin, ada crown tau kat atas dia. Ha, macam ni. Ada crown. Okay ke yang ini Kak Syikin? Kak Syikin sila reply ya. Assalamualaikum Azrul. Hai. Okay. Ah, Kak Liz nak shawl ya. Ha, boleh, boleh Kak Liz. Okey. Ni Kak Chicken ni. Ha, Kak Chicken. Okey, ni Kak Liz. Ha, shawl ni. Shawl ni bawah dia macam ni, ada okay, warna gold. Okey, kita cop untuk Kak Liz ya. Assalamualaikum Anis. Anis, hai. Okey, Kak Liz nak yang ada crown? Boleh, kejap saya tengok. Okey, dah tak ada, dah tak ada yang ada crown. Kalau Kak Liz nak boleh ni, yang ini ada Juma juga, ada satu lagi. Bagi untuk Kak Liz lah. Kita bagi untuk Kak Liz yang ini. Ha, di Juma ni ada satu lagi. Ada satu lagi. Ha, dengan label sekali ya di Juma. Okey, Kak Liz dah cop tadi shawl warna grey. So ni ada Juma juga Kak Liz kalau nak bagi tahu ya. Anis, saya Anis. Assalamualaikum Anis. Okey, mana semua orang ni? Mana semua orang? Masuk live. Okey, ni ada ID Juma satu okay, lagi. Okey, Juma Kak Liz. Okey, Kak Liz on Kak Liz. Okey, baru dua. So kalau nak lagi, ini bawal-bawal yang lain. Okey, then sis ada banyak lagi yang ada corak. Okey, yang corak ni kalau nak 5 atau 6 pun sis bagi je RM3. 5, 6, 7 semua boleh lah. Kira boleh lah, senang-senang. Okey, so banyak gila yang ada corak. Sis tak pakai langsung. Okey, so ni corak ni warna gold. Ha, warna gold. Bawal yang ada batu diamond ada ke? Oh, dah tak ada. Dah tak ada batu diamond. Tapi batu diamond yang berterabur boleh ke? Okey, ni eh Kak Liz. Ni. Kejap eh, kita setting tu dulu lagi. Kejap. Oh, ada Kak Liz. Ada Kak Liz kejap ya. Ni ada batu. Ayuh jual tudung. Senang baju. Senang jual baju daripada jual tudung. Okey, yang ni. Okey Kak Liz, yang ini ada yang tabur. Ha, diamond tabur, okey. Ha. Okey, kita jual tudung murah-murah. Baju. 5 helai RM3 sahaja. Okey, ni settle Kak Liz. Ni tabur. Kak Liz, Kak Liz ni warna pink. Diamond tabur. Okay, diamond tabur. Okay, lepas tu buat blouse pula. Dah settle Kak Liz dulu. Okay. Settle Kak Liz. Okay, Kak Liz. Hidup. Okay tak Kak Liz? Sambung. Baju blouse. Kak. Oh, Nabila. Ilat. Okay, sekejap ya. Okay, on Dira. Okay, on. Okay. Ada lagi. Okay, sekejap eh. Kita bagi tudung dulu. Tudung. RM1 je. Tudung ni nak 6 ataupun 7 sis bagi je RM3. Okey. Korang pilih je nak corak yang mana, nanti bagi tahu sis nak yang mana ya. Tabur pun taburlah kasi on. Yes. Itu tudung itu yang best. Okey. Dapat 50 sen.
Okey, ni corak-corak tudung yang sis ada. Warna warna gold. Ni corak corak macam ni lah. Corak batik pun ada. Ni warna biru. Biru dark blue. Okey, dan sis ada pink, pink. Apa ni corak apa ni? Fendi. Ha. Lepas tu ada warna merah. Merah macam ni. Merah hitam. Nak yang colourful. Nak yang colourful. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Colourful. Ambil okay. Yang mana-mana satu. Yang mana-mana je Kak Liz. Yang mana-mana je Kak Liz. Saya pilih ya yang sesuai dengan Kak Liz ya. Okey. Ha, yang mana ya? Yang ini ke? Kak Liz yang ini ke? Kak Liz nak berapa ya? Kak Liz nak berapa Kak Liz? Biru, dark blue, gold, merah cili. Mana-mana je yang nak. Okey, saya pilihkan untuk Kak Liz. Saya letak tepi, okey. So, ini banyak lagi corak ni. Ha, corak okay, batik. Kita settle RM5 ni semua. Okey. Corak biru ni. Ha, banyak lagi. Okey. Nak 6. Boleh Kak Liz? 6. Boleh. Kita bagi 6. Siap free satu lagi. 7 pun boleh Kak Liz. Okey, ni merah. Ha, merah, merah cili, merah menyala ada, dan merah mangah ada. Ha, biru pun ada. Okey, ni corak-corak kalau nak bagi tahu eh nak yang mana. Shima nak yang biru. Bolehlah Shima, PM tepi Shima ya. Okey, baju ya, baju kita sambung dengan baju. Okey, baju ni. Baju ni, baju ni. Okey, baju ni. Size L, size L. Okey, baju ni sis boleh bagi RM3 sahaja. Okey, RM3 sahaja. T-shirt size L. Dia size L tapi dia sebenarnya kecil je. Okey. So, ini size L. M L. Ha, sebenarnya M, S ataupun M. Okey. Ha, Ila muat ni Ila yang ini kalau nak. Baju putih yang belakang tu baju apa ya? Baju ni ke Kak Shikin? Ini baju lace. Lengan dia macam ni. Lengan dia manik-manik. Ha, baju lace. Yang ni Kak Shikin yang ni. Ha, yang ni boleh pakai jalan-jalan je ni. Yang ni pun RM10 je ni. RM10. Nabila, nak kat baju-baju yang mana Nabila? Yang ini ke yang ini? Ha, yang ini ke yang ini? Yang ini ke nak ini? Ini ke? Ni ke? Size apa? Dia free size. Yang ini free size. M muat ke Shikin? M. M muat ya. S dengan M sahaja muat. Kalau L dah tak muat. Okay. Siapa nak sila lock. Sila PM sekarang kat depan screen ni. Cakap nak ya. Cakap lock, cakap nak ya yang kat depan ni. Okey, ni RM10 sahaja. Okey. Manik, manik, manik. Nabila nak ke? Ha, Nabila nak yang mana? Nak yang ini ke? Yang putih. Ah, ha, nak yang ni ke RM5 sahaja. Tak jaga aku kecap-kecap biru, tak biru. Aku tak ingat berapa. Biru ke tangi? Tak apa aku tulis. Okey, so Nabila nak yang ini ke Nabila? Okey, ha RM5 sahaja. Okey, lock eh. Kita lock untuk Nabila ya. Nampak clear tak? Nampak clear tak? Sebab ni ada corak sebenarnya. Ha, macam tu. Okay. Ha, ni. Boleh. Okay, next baju. Okay. Oh, Nabila lah. Okay, next ya. Next baju. Okay, next baju. RM5 juga. Ni baju PDI. Baju PDI size S. Tapi muat sampai M. Okay. Baju sangat-sangat baru. Tak pakai pun lagi. Sis tak pakai pun lagi. Okay. Ini Kak Kak Bila lock biru. Yes. Thank you. Thank you. Kita ada ni baju warna biru. Cantik bunga dia warna pink. Size
Eh, sis beli dekat ni. 20 ringgit. Sis beli dekat PDI. PDI. Ha. Harga dia RM20 juga ni. Sis jual RM5 je. Okey, harga asal 20 lebih ni. Okey, ni RM5 sahaja. Kalau nak sila komen log kat bawah ya. Ashima, Ashima lawa. Yes, lawa. Tapi lawa, untuk lawa. Saiz M ya. Untuk saiz M. Ha, dia tulis sini S. Tapi sebenarnya untuk saiz M. Okey. Nak, nak ke Nabila nak eh? Akak log ya untuk Nabila RM5 ya. Nak bunga pink. Okey. Hani ya. Bukan Nabila nak dulu. Nabila ya. Okey Nabila, kita log untuk Nabila ya. Okey, kita letak Hani tepi. Hani rapatlah Hani. Hmm, Yaya tu sayang aku tu. Sayang dia ni ke satu. Eh, ni bila masuk ke tambah ni. Ada lagi warna mustard. New tu new. Assalamualaikum Kedi. Hai Kedi. Lama malam ni live ni. Okey Nabila lock. Okey lock Nabila. Okey kita dah save nama Nabila kat situ. So ini ada warna mustard. Agak besar juga. Saiz L mungkin. ML. ML boleh. ML warna mustard RM5 sahaja. Hani lambat Hani. Hani, Hani Yaya, Hani Yaya. Lambatlah Yaya. Aduh. Itulah. Assalamualaikum Ayumi, Ayumi Sofia. Hai dari Terengganu. Ada nak baju-baju kat belakang ni ke Ayumi Sofia? Ha ni kati-kati model semua ni. Ni kati-kati model je. Tapi sekarang sis dah lari cutting lah kan. Okey ni mustard. RM5 sahaja. ML boleh muat. Okey. Next baju, kita nak cepat-cepat. Next baju, siapa lambat dia tak dapat lah. Okay. Okay. Okay, baju in trend sekarang. Knitwear. Knitwear, sis beli mahal ni. Okay, kita yang ni kita bagi RM10 sahaja. Sis pakai sekali je, tengok. Glitter, dah lari cutting. Ayumi dah lari cutting. Oh. Sama-sama lari cutting lah kita. Sama-sama letak tepi lah baju yang kecil tu ya. Okay, so ini sis ada yang ni mahal sikit RM10 tapi sis tak pakai pun. Okay, knitwear. Kalau ada nak komen nak ya kat bawah tu, siapa nak komen nak ya. Warna biru. Hai 12 viewer. Ada kat sana ke tu? Tak ada yang komen pun. Mana tu? Yaya, Yaya nak ke yang ni? Kalau Yaya nak boleh je ni RM10. Agak mahal baju ni. 8, kalau 8, tak 8, silap 8. Dalam RM60 mungkin. Ha, so ini kita jual RM10 sahaja. Apa tu 8? Ha. Agak ya? Mahal 8. Ha, okey okey. Okey, RM10 eh. Ha, kalau tak ada okey kita bagi RM8. RM8. Okey, RM8. Apa macam? Ha, special siapa yang join live sis sebab sis tak pernah meniaga. Kalau beli kalau buat live tak pernah meniaga. Ini first time in my life buat live untuk jual something. Okey. So korang bertuahlah ada dekat live sis. Okey, siapa nak ni? Lock. RM8. Lock. Dia ada nak ada. Semua kat sini. Lepas tu dia boleh tepi ni. Ha, dia boleh buka tepi ni cantik. Yaya tanya. Lentik tak Yaya pakai? Of course. Cuma cantik. Dia knitwear dia agak panas sikit ya. Dia cantik sebab dia tebal. Cantik ni kalau pergi hospital ni. On. Ha, Yaya. Okay, kat cantik ni Yaya. On eh? RM8 akak bagi. Okey, esok ambil. Okey. RM8 sahaja. Okey, Yaya nak komen eh? Nak komen eh? Kita ada next baju ni. Banyak lagi baju free. Banyak lagi baju free untuk di let go. Okay ni siapa nak? Yaya nak ke? Yaya nak ke? Mana Yaya? Yaya komen lah Yaya kalau nak. Okay. Ni RM8 sahaja. Okay. RM8 sahaja. Faisal, assalamualaikum Faisal. Hai Faisal, mana? Ha, nak beli baju untuk awek, kakak ke siapa-siapa boleh ya. Okey nak, Yaya nak ya.
Okay, so sis simpan untuk Yaya ya. Lah. Okay, Yaya, next baju. Apa tu? Masuk live Shopee. Tak ada live Shopee. Facebook sahaja. Sebab sekali ni je sis nak jual. Lepas ni dah tak jual apa-apa dah. Okay. XL ya. XL. Okay, sis tengok ya. Ada tak baju XL ya? Okay. Okay, ada baju XL. Satu sahaja baju. Aksu ni Maria berlaku tak jadi pulih. Okay. Ni, ini baju dia tulis sini size L tapi boleh muat sampai XL. RM5 sahaja siapa nak. Okey. Ni tangan dia macam ni. Ini okey, Padini punya baju RM5 sahaja. Sis pakai sekali sahaja. Kiki Akidah, Kiki kawan college kan? Hai. Okey, ni RM5 sahaja, size L dengan XL muat. Dia tulis sini L tapi sampai XL pun muat, okey? Ha, ni. Okey, siapa nak komen nak ya? Siapa nak komen nak? Okey, nah. Ni baju semua yang sis jual ni, semua yang sis pakai sendiri, okey? Bukan bukan dari kilang ya, semua pre-love. Okey, yang sis pakai sekali atau dua kali ataupun tak pakai langsung, okey? Assalamualaikum Maksu. Hai Maksu. Okey. Ada lagi beberapa baju yang sis nak jual. Okey, ni size L ataupun XL muat. RM5 sahaja. Okey. Okey. Okey, siapa baru masuk tu? Siapa baru masuk? Sila komen. Jangan tengok saja. Sis tak tahu siapa tengah tengok. Siapa tengah tengok tu? Okey, ni baju ni size LSL RM5 sahaja warna merun. Ha, korang boleh tengok label situ Padi ni. Okey. Okey, tak ada. Okey. Next baju ya. Next baju. Cai jangan tuk ke? Tadi jangan main-main. Main-mainan. Ha, murah. Masuk. Yes, murah. Okey. Yang ini sekarang ni Assalamualaikum. Yes. Sado, abang Sado kita Jiro. Hai, baru muncul ya. Okey. Ni kita ada baju ni warna hijau zamrud. Plain. Plain only. Dia tulis sini size M. Okey, size M. Okey, ha. Okey, kita jual murah-murah RM5 sahaja, size M kosong. Kosong je baju. Size M. Sis ada dua color baju macam ni. Mari kita pinjam hanger. Combo. Harga combo. Okey. Tiba sadunya lengan. Okey, sebab kita ada dua yang kosong macam ni, hijau zamrud dengan coklat orange macam ni. So kita bagi harga combo dua ni. Ha, dua ni umpama pasangan pasangan dia, okey? Pasangan sejoli dia. Okey, Dila seluar ada ke? Seluar tak ada kat Syikir? Kat Syikir seluar jeans ada tapi kita nak bagi free je kat Syikir kalau kat Syikir nak, tapi saya tak pasti muat ke tak. Sebab dia kecil sebenarnya. Baju tu kecil je. Seluar tu kecil je, baju pun kecil ada yang kita nak bagi, okey? Kat Syikir stay tune ya, stay tune dulu. Hai Ara, budak hospital tu. Hai. Hai Kak Dewi. Hai. Untuk anak akak. Dia ada dua jeans yang memang nak bagi tapi saya tak pasti muat ke tak untuk anak akak. Kalau akak nak, saya post saya boleh bagi je. Suara jeans saya siapa? Oh, itu kecil ayah, itu kecil. Anak Kak Syikir muat kot, itu kecil sangat. Memang maksudnya kalau akak sekarang S lah kot. Bukan M, S. Ha, macam tu. Sangat kecil. Size 28. Ha, macam tu je. Size 28 macam tu je. Kecil je. Seluar jeans tu. Sebab tu akak nak bagi je. Okay. So ini kita ada dua baju kat sini. Okay. Harga combo. Okay. Tadi si cakap satu ni RM5. Okay. Sekarang kita bagi dua. Orange dengan hijau ni. RM8. Okay. RM8. RM8 dua. Okay tak?
Boleh bagi je lah akak jeans tu. Okey Kak Shikin, kita bagi jeans tu untuk akak ya. So saya packkan sekali jeans tu untuk akak. Ada dua jeans yang kita nak bagi je. Sebab memang dah tak muat. Okey. So ini ada dua ni RM8 sahaja. Kosong, plain. Saiz M. Okey, siapa nak, siapa nak. Nabila nak tak combo je. Ha, siapa nak combo ni? Nabila, Nabila ada lagi ke tengah tengok tu? Ada. Nabila. Thank you Rila, love you. Oh, love you too. Ah, cepat. Aduh. Siapa lagi ni? Siapa lagi nak ni? Okey, dua ni saiz M. Sis bagi RM8 sahaja. Nak beli satu pun boleh, nak beli dua pun boleh ha. Okey. Dua ni. Hijau zamrud dengan orange. Okey. Lai. Dua ni RM8 sahaja. Okey. Siapa nak komen eh? Siapa nak sila komen. Okey. Cantik baju ni combo. Ya, yeah, cantik. Akak tinggi sikit baju oranye dengan hijau tu. Akak tinggi ha. Tutup muka. Hai. Tutup muka. Ha. Okey. Hijau zamrud dengan orange. Ha, ni saiz biasa, t-shirt biasa sahaja. Padi ni. Okey. Okey, ada hijau zamrud, ada orange. Kain jenis apa tu? Cotton biasa je. Cotton biasa je lah macam ni. Dia tak tebal. Dia biasa sahaja lah macam t-shirt biasa tu. Okay. Ha, ni kain biasa sahaja. Okay. Lock hijau dengan orange tu untuk akak. Boleh akak, boleh. Okay, kita dah lock untuk Kak Shikin ya. Dua ni RM8 sahaja. Okay. Dua ni RM8 untuk Kak Shikin ya. Rosni. Hai Kak Ros. Hai Kak Ros. Nak tengok baju hiking ke Kak Ros? Ada. Okey, so ni kita dah lock untuk Kak Shikin ya. Kita next baju lain. Ya ya. Habis dah ni. Sekarang kita nak tunjuk akak Ila lock hijau zamrud. Oh, sorry Ila, kita dah ada Kak Shikin dah lock tadi. Okey. Ni kita nak bagi baju free saja. Okey. Sekarang ni time untuk sis bagi baju-baju free saja. Banyak lagi baju free kat bawah ni. So siapa nak just bagi tahu eh, sis buat cepat-cepat je. Nanti inform nak yang mana satu dekat komen kat sini ya. Just inform sis nak yang mana. Okey ni. Baju dia agak tebal, free size, warna merah. Warna merah. Ha, kalau nak bagi tahu ya, cepat-cepat ya. Just bagi tahu je sis. Sebab ni semua free, yang sis bagi tahu ni semua free. Just next je. Kalau nak bagi tahu sis cepat-cepat ya. Okey, okey. Okay. Ya, semua elok-elok je, semua elok-elok. Sis tak jual barang-barang yang dah koyak, yang dah tak elok ya. Pak Iman, assalamualaikum Pak Iman. Iman, hai. Okey. Ada ke nak baju ni? Okey, ni free sahaja. Free sahaja. Okey. Ada baju hiking ke tu? Ada. Tapi saiz akak kurang pastilah. Akak kan kecil dari saya. Akak saiz S je. Untuk Kak Rosni. Okey, Kak Rosni ni ada jaket, sweater, sweater untuk pakai dengan t-shirt. Ha, sweater ni. Corak galaxy, ada hoodie RM5 sahaja. RM5 sahaja. Yang ini RM5 sahaja. Okey. Bukan hiking sahaja, nak jogging pun boleh ya. Assalamualaikum Muhammad Sodri. Hey, kawan lama Sodri, hai. Okey, jom kita tengok apa lagi baju yang ada ni. Nak store, nak yang mana Sodri tu? Nak yang free ke nak yang mana tu? Beli untuk wife ke? Baju anak tak ada. Okey, look untuk akak corak galaxy. Yang ini ke? Yang ni RM5 Kak Shikin, boleh ke Kak Shikin? Boleh look ya. Ni, corak galaxy. Scratchable. Ha, scratchable. Ha.
siapa yang tengah tengok tu, hai hai dulu. Sis tak tahulah siapa yang tengah tengok tu. Cak. Ha, siapa eh? Okey. So ini boleh ke Kak Syikin RM5 corak galaksi kalau Kak Syikin nak? Ada lagi. Lock grey galaksi. Okey Kak Syikin. Okay, on. Kak Syikin. Ada lagi tau. Banyak lagi baju sukan sebenarnya. Sweater ada lagi. Okey, next. Okey, dapat Kak Syikin. Itulah itu saya tu. Ada lagi sweater kosong warna grey sangat cantik. Sayang tapi sebab tak pakai, sebab sis dah banyak baju warna grey. So kita let go. Ini sweater warna grey juga. RM5 juga. Okey, ada hoodie RM5 sahaja. Okey, RM5 sahaja sweater ni. Nak sweater ada tak Ara? Ini sweater saiz M Ara. Memang sesuai untuk Ara ni, RM5. Sweater warna grey. Nak sweater yang lain. Ada satu lagi sweater. Siapa tu? Azmi nak sweater untuk siapa Azmi? Ada satu lagi sweater. Okey, sweater satu lagi ya. Aduh letih lah. Nak siapa? Assistant nak tolong pegang ni. Oh. Nak tolong pegang tak? Okey. Sis ada. Siapa tu? Arabella. Ara nak warna kelabu tadi ke? Sis ada satu lagi ni corak. RM5. Baru-baru tak pakai langsung. Okey. RM5. Ara nak lock yang ini ke yang ini Ara? Ke nak dua-dua? Ni sweater sama. Ni corak lain. Okey. Ada kosong, ada corak macam ni. Macam ni. Ke nak sis pakai? Sis pakai pun boleh. Ni lock kelabu. Sweater. Okey Ara, kita lock yang ini ya untuk Ara. Sis lock yang ini ya. Kelabu kosong je. RM5. Kelabu cantik, seriously. Cantik. Okey, serius cantik yang ni. Okey, kita lock ya. Okey, ni satu lagi sweater. Kita lock untuk Ara lah yang ini. Okey, nak yang awan. Ni ini awan ke? Boleh lah macam awan eh. Okey lah macam awan. Awan ke betul yang ke? Yang mana tu? Yang mana? Kelabu tu Ara. Okey, yang ini ke? Yang ini ke nak tu? RM5 sahaja, RM5 sahaja. Kalau nak komen nak ya, kena post ke COD. Kalau nak ambil pun boleh, kalau nak post pun boleh. Kalau nak ambil kena ambil dekat rumah sis kan. PKP ni post lah sahaja. PKP better post je. So postage bayar sendiri. Baju ni RM5 sahaja. Okay, boleh lock ya? Boleh lock ke? Kena post. Kena post lah. Kalau nak ambil rumah sis dekat Ampang. Boleh juga kalau nak ambil dekat rumah. Dia alu-alukan. Post lagi senang. Okay. So ini. Ini RM5 juga ya. Siapa nak sila komen nak ya. Kita Azmir nak lock ni. Okey Azmir. Azmir okey boleh Azmir. Nak awal lock. Abang Mir kita. Okey boleh. Kita lock yang ini RM5 sahaja ya. Awan nano. Ha ada hoodie. Ha. Ha gitu. Ada hoodie. Okey. Ha bolehlah Abang Azmir. Okey. Ada lagi baju hiking. Ada lagi baju hiking ataupun exercise. Dia ada nombor kat bawah ni. Korang yang biasa pergi padi ni mesti tahu baju ni dari mana kan. Ini brand. Brand makan, Portofino. Portofino. PDI lah. Ni baju PDI. Saiz M. Okay. Macam ni. Dia kosong. Dia ada nombor kat bawah. Dia ada tulisan kat bawah. Okay. Sis nak jual RM5 sahaja yang ini. Kain dia agak tebal. T-shirt dia agak tebal tau. Siapa yang pernah pergi padi ni mesti tahu harga baju ni. Okay. Sis jual RM5 sahaja. Nah. Bawah dia macam ni. Okay. Siapa nak baju ni RM5 sahaja. Alil Mahmud. Assalamualaikum Alil. Hi. Welcome to my life. Okay. So kalau ada siapa nak tengok baju belakang ni, bagi tahu sis ya. Belakang ni pun untuk di let go juga ya. Okay, ada kebaya juga. Okay, yang ni RM5 sahaja.
Baju ni daripada ini saiz M. Okey. Okey. Ha, ini baju boleh untuk bersukan. Ha, tadi baju jalan-jalan ni sekarang dah masuk baju untuk bersukan. Ha, macam ni. Ada zip kat tepi. Ada zip kat tepi. Cantik baju ni. Okey. RM5. Okey, next. Okey, ada lagi. Okey, ada lagi baju ni. Baju ni kita jual murah-murah RM3 sahaja. Okey. Okey, I only speak chick. Chick boom gitu kan? Okey. Ni RM3 sahaja. RM3 sahaja. Sis nak bagi-bagi je RM3 sahaja siapa nak. Warna hitam putih. Okey, only speak chick katanya. Yes, betul. Okey. Cantik, mana nak dapat ni? Yes, cantik baju ni. Mana nak dapat harga ni? RM3 sahaja. Ni brand brand biasa lah. Ini free size. M to L, SL pun muat baju ni. Okay, dia macam dua layer. Sebenarnya satu layer je ni. Ha. Tepi. Ha. Ini M dengan L muat. Okay. So, ini siapa nak RM3 sahaja. Siapa nak tulis sila jawab dekat komen bawah ya. Komen bawah ya. Kalau nak ni nombor boleh siapa yang download tu sila PM sis nombor kat bawah ya. Kalau boleh fast payment positif mungkin. Bagi masuk. Okey, so ni ini baju ni. Okey. Tak ada ya. Okey, kita next baju. Okay, sis ada baju free. Ayuh, tak comel. Tak comel, dia kena gantung juga. Okay, ni baju free, siapa nak? Siapa nak baju free? Knitwear, basic knitwear. Free size. Okay, free size. Tapi kalau tengok kat sini S to M. S to M. Baju hiking dah habis ke? Ada lagi, ayah. Ada lagi baju hiking. Okey. Ni, baju ni kita nak bagi free. Siapa nak bagi tahu eh. Lock kat bawah ya. Ni, well, ni boleh pakai ni. Kalau kerja ni boleh tutup. Tutup sini lah. Yaya nak. Yaya nak yang mana? Yaya nak baju ni ke, Yaya? Cantik. Tak muat lah, Yaya. Ni S, M. Okey. Oh, Ara, Ara, Ara nak ke baju ni? Okey, akak bagi Yaya, akak bagi Ara ke? Mana Ara dah tadi hilang dah. Okey, akak bagi yang ni eh. Untuk Ara kita bagi baju ni free eh, warna dark purple. Okey? Next. Bagi Ara jelah. Tak betul senang dia. Ada kat ni. Siapa tu? Pavi. Hai Pavi. Thank you hadir dekat akak punya live. Meramaikan kita punya viewer. Okay, ni baju free. Siapa nak baju free sahaja? Cantik lagi. Cantik lagi. Cantik lagi. Kalau pergi ke SCC kiranya tak malu lah pakai baju ni. Okay? Free sahaja. Free sahaja. Siapa nak sila komen dekat bawah ya. Hai, mana viewer semua ni? Dah tidur ke? Okay, baju ni free sahaja. Free sahaja. Okay, next baju free. Tak ada orang yang suruh tidur lah. Korang ni kucing. Kalau ramah. Aku yang dia jumpa tak ada orang lah. Okay, next baju free. Size S. Baju free siapa nak? Kecil je, siapa nak? Free saja. Free, free, free. Siapa nak? Boleh cakap nak, komen kat bawah. Masuk lagi. Siapa nak free sahaja. Scratchable. Okay. Free sahaja. Free sahaja. Bayar postage je. So kalau korang ambil free banyak-banyak tu, bayar postage sahaja. Okay, Nabila Ilah. Nabila Ilah nak lock yang ini ke? Yang ni free sahaja Ilah. Nak baju hitam putih tadi. Hitam putih tadi. Hitam putih tadi. Okay.
RM1 kan ni? RM3. Okey, yang ni dan ni Ila RM3 sahaja yang tadi kan Ila. Okey, akak lock untuk Ila yang ini. Ila kecil kan? Ha, so baju free ni nak tak Ila? Ha, kecil je. Bukan akak tak muat. Ila nak baju hitam putih ni. Siapa? Ila Ara, Ara nak ke? Okey, Ara. Sorry Ara, sorry. Jadi tak. Ara nak ni tak. Okey, so Ara kita lock untuk Ara ke yang ini? Apa tu? Arabella. Sorry. Tak nampak Arabella ni eh. Kita lock untuk Ara yang baju ni hitam putih. Okey? Ons. Okey. So ni baju free ni Ara Nabila Ila nak kan? Baju ni Nabila Ila nak kan? Okey, ni akak bagi apa Nabila ya. Baju ni free je yang ni, kecil je ha. Bukan akak tak muat, nanti nampak pusat seksa. Ingat tak? Saya nak hitam putih. Okey dah Ara betul. Okey. Okey Ara. Okey Ara betul lah tu hitam putih tadi ya. Akak dah lock untuk Ara ya. RM3 sahaja nanti bayar postage. Okey. So next baju, ada lagi baju. Masuk-masuk lagi. Okay, next baju. Betul. Oh betul, ya Ara, betul Ara. Okay, ni baju free sahaja t-shirt. Nabila Ila kan? Alif tengok. Malu. Assalamualaikum Kak Hani. Assalamualaikum Kak cantik dah masuk kita punya live. Aduh malunya. Okay Kak, hai Kak. Lock baju merah bunga tu. Okey, boleh. Baju merah bunga yang ini kan? Ambil lah. Ila yang ini kan Ila. Okey, akak bagi free juga yang ini. Ini baju free sahaja. Ha. Mesti muat punya sebab ini saiz M macam tu. Mesti muat punya untuk Ila. Okey, ni kita lock ya untuk Ila. Kak Shu, assalamualaikum Kak Shu. Kak Shu ada nak lock mana-mana baju ke Kak Shu? Ni baju free sahaja, baju free. Size L dia tulis kat sini. Dia tulis kat sini size L tapi sebenarnya M, kecil je. Nak pick up boleh, saya duduk ampang boleh. Boleh nak pick up boleh, nanti PM ya dekat ni ya, dekat WhatsApp ya. Boleh sangat. Okey, ni baju free sahaja. Bayar untuk postage. Okey, sebab sis ada banyak lagi baju free kat bawah ni. Siapa nak bagi tahu saja, okey. So ni baju free t-shirt size L. Sebenarnya M. Sebab sis pun tak muat baju ni, okey. M. Kain cotton. Okey, free sahaja. Kalau nak cepat-cepat bagi tahu sis ya. Next. Balik. Cerita tu lah, cerita ni. Okey, ni. Ini baju ni corak army. Sis nak bagi free je, siapa nak bagi tahu. Free sahaja. Dia half macam ni. Half je. Okey, siapa nak ni baju ni free size. Sis pun tak ingat dah. Okey, sis pun tak ingat beli kat mana. Tapi ini free size sahaja. Corak army. Bahkan kosong. Dia half. Half naked. Gitu kan, seksi kan. Yaya nak yang ini. Boleh Yaya. Yaya nak yang ini ya. PM rantai tu. Alamak, rantai tak jual lah. Kak Shu. Okey, Yaya nak ke baju ni? Okey. Sis dah bagi tahu dia half macam ni . Okey. Crop top nama dia. Crop top gitu kan. Okey Yaya, kita simpan dia untuk Yaya ya, free saja. Next. Okey. Okey, nak tengok baju hiking ke? Yang ni body glove. Korang tahulah kalau siapa pernah beli brand body glove, yang ni baju ni limited edition. Body glove ya. Body glove ni sis nak jual RM5 sahaja. Ya, Hani, ya.
Noted, noted ya. Ini RM5 sahaja sekali je sis pakai. Body glove limited edition size L. Size L. Ha, yang ni bukan sis tak muat. Sis memang nak bagi-bagi je. Okey, ni body glove. Body glove limited edition, siapa nak sila komen nak ya. Nah, limited edition body glove ni. Ni. Ha. Okey, ada siapa-siapa nak ke body glove? Boleh jogging, boleh running. Okey. Ha, kita iklan dulu. Cak. Ha, gitu. Siapa? Kak Dewi? Ada ke Kak Dewi? Ada ke Kak Dewi? Kak Dewi nak ke baju ni? Azroy Roshdan. Hai. Hai 12 viewers. Siapa tu yang tengah tengok tu? Sila komen, komen, komen. Ha, tak ada love pun malam ni. Sampai hati korang tengok saja. Bagilah love sikit, like sikit kan? Okay, ni siapa Kak Dewi nak ke yang ni? Kak Dewi nak ke yang ni? Body glove limited edition ni. Size L. Sis pakai sekali sahaja. RM5 sahaja body glove. Okey Kak Dewi ya. Kita lock untuk Kak Dewi. Kak Dewi dengan bajunya. Okey. Kak Dewi ya. Okey Kak Dewi. Okey next baju. Kak Dewi. Okey. Okey dekat tangan sis sekarang ada baju besar untuk hiking, untuk running, untuk swimming. Ini. Ini baju sis tak pakai sebab dia tulis sini M tapi sebenarnya saiz ni agak besar. Besar, besar. Eh, tersasuk. M, XL, L macam tu. L sebenarnya, okey. So sini dia tulis M. M saiz dia sebenarnya baju ni agak besar untuk lelaki perempuan dua-dua boleh. Untuk lelaki perempuan dua-dua boleh. Okey, tangan dia macam ni. Cantik ni. Okey Kak Dewi, noted Kak Dewi. Kita dah lock untuk Kak Dewi yang itu tadi. Okey ni baju hiking sis ada dua. Warna biru dengan warna merun. Okey siapa nak yang ni? Yang ni RM5 sahaja, RM5 sahaja sis tak pakai pun. Okey, kita ada dua warna merun satu lagi. Baju running warna merun. Baju running warna merun. Ini pun sama. Dua-dua saiz M. Dua-dua saiz M. Okay, dua-dua saiz M. Tapi baju ni agak besar untuk sis. So, sebab tu sis let go. Tak pernah pakai pun. So, ini dua-dua perempuan lelaki pun boleh pakai. Okay. Dua-dua perempuan lelaki boleh pakai. Baju dia stretchable. Sebab dia baju running. Baju running. Ha. Baju running ataupun nak pergi. Apa tu? Hasnita Aini. Hasnita Aini, hai. Okay, sis ada dua baju sekarang ni. RM5. RM5. RM5 sahaja. Okay, tapi kalau ada yang nak combo pun dua ni. Dua ni sis boleh bagi RM8. Okay. Baju sukan. Baju sukan. Baru dan sis tak pernah pakai. Okay. Sebab agak besar. Dia tulis M je kat sini. M kat sini. Tapi dia muat untuk L ataupun XL. Okay. Ha, itu je sebab sis tak pakai. Okay. Tapi boleh je pakai. Cuma agak besar lah. Okay ni eh. Okay. Kalau siapa ada yang nak sila balas nak ya dekat live ni. Siapa nak sila balas nak ya dekat komen. Okey ni ada dua. Okey RM5 RM5. Dua RM8. Okey kalau nak sila PM. Nanti sis bagi free tudung. Okey. Dua. Siapa tu yang baru masuk tu? Hai. Tengah buat apa tu? Yaya, thank you for your love. Kak Liza. Kak Liza, selamat. Kak Liza?
Kak Liza ni, Kak Liza berapa besar ni? Sekejap. Oh, bukan. Okey, Kak Liza. Kak Liza, apa putri kau? Sekejap, siapa eh? Kak Liza, Kak Liza nak yang ini ke? Dua, yang ini ke? Dua-dua ke? Satu je? RM1.5, dua-dua, combo RM8 sahaja. Memang sesuai untuk akak. Dia labuh. Dia labuh macam ni. Selamat. Boleh ke, Kak? Boleh ke, Kak? Dua ni RM8 sahaja. Kena nak satu je? Dua ni. Ni baju bersukan. Akak nak dua-dua. Okey, Kak. Terima kasih, akak. Okey. Kita lock untuk akak ya, dua ni. Okey, dua ni, okey. So kita lock dua ni. Okey. Siapa tu masuk tu? Siapa masuk tu? Tolong share. Tolong share. Okey, kita ada banyak lagi baju free yang nak di let go. Apa-apa nanti bagi tahu sis ya. Ada lagi ni. Okey ni. Mana hijau Petronas, siapa nak? Kak Mas, betul lah tu. Kak Mas rupanya sesuai sangat baju tu dengan Kak Mas. Memang labuh. Sesuai lah dengan Kak Mas. Tak sia-sia Kak ambil. Okey ni baju free sahaja siapa nak. Boleh bagi tahu nak kat bawah komen. Ni baju free sahaja. Warna hijau Petronas. Free sahaja. Okey. Kalau nak bagi tahu ya, kalau nak bagi tahu sila komen nak kat bawah. Ini agak jarang. Agak jarang baju dia. Walaupun dia dah dua layer. Okey. Siapa nak kita bagi free sahaja. Next baju. Biar lama pun. Biar lama. Okey. Baju. Baru. Baru apa ni? Lama. Okey. Baju free. Baju free. Siapa nak? Size S. Okey. Size buat kat dapur. S. Okey. Boleh pakai lagi jalan-jalan. Kalau dia cantik. Arabella nak yang warna hijau tadi. Boleh. Okey. Kita bagi untuk Ara. Free sahaja. Ini kan Ara. Okey, kita bagi untuk Ara free sahaja. Saiz M. Okey? Next. Ara. Okey. Ini baju free sahaja. Darling Shima, macam kenal je baju ni kan Darling Shima? Ni masa kita kecil-kecil dulu buatlah ni kan Darling Shima. Nak post kat kapur sungai tak? Post kapur sungai, postage free. Ha? Okey, baju free. Saiz S sahaja. Okay. Kalau macam tak sedar diri bolehlah saiz M pakai. Tapi macam takkan muat punya. Percayalah. Sis pernah pakai baju ni dulu. Ini kalau you all tengok betul-betul ni tema Palestin ni. Ha, tengok. Cantik you all. Free sahaja. Assalamualaikum Awi. Hai Awi. Awi baju hiking ada. Tudung ada. T-shirt ada, baju free ada. Ha, nak apa lagi? Semua ada. Okey ni, free sahaja. Kalau nak komen nak kat situ ya, kat komen ya. Cantik, boleh buat tukar-tukar kat rumah ya, betul. Tema Palestin ni yo. Oh. Free. Ni. Kena sangat-sangat. Aduh, ngilak pula doh. Tadi kalau nak boleh kita hantar Kelantan. Okey ni free sahaja tema Palestin you all. Ha. Ikut trend ni sebenarnya ni free sahaja. Okey? Kalau tak ada kita next. Mai tu lambat sikit dia punya ni. Lagi-lagi blouse cantik-cantik. RM3 sahaja, RM3. Ya, yeah, baju free tu bayar postage sahaja. Okey, next eh. Ni, baju ni boleh bawa pergi kerja blouse RM3 sahaja. Saiz apa ni? Free size, okey. MLSL memang muat yang ini free size. Okey, blouse RM3 sahaja. Siapa nak?
Boleh ikat ni, boleh ikat belakang. Ha, ikat belakang macam ni. Ha, ikat belakang macam ni. Aku suruh wear pakai je. Aku tak suruh pakai. Wear muat, wear muat tu. Baju tadi tu wear muat tu. Aduh, mana lagi, mana lagi? Aduh, tak nak baju free ke semua? Okey ni. Ini blouse RM3 sahaja. RM3 sahaja. Rugi. Ni. Ha, bukan si tak nak pakai. Cantik sangat baju ni, tak sanggup nak pakai. So si simpan je lama-lama. Ha, sampailah sekarang tak pakai pun. Okey. RM3 sahaja. Tengok. Ha. RM3 sahaja. Okey. Kalau nak bagi tahu cakap komen nak ya, komen nak kat bawah tu. Okey, next. Tak ada orang gila habis. Mula-mula tadi ramai juga. Okey, ni pun ni baju free juga. Baju free siapa nak corak harimau bintang ya all. Sis dulu-dulu ni, sis dulu-dulu pakai corak harimau ni trend. Okey, baju free sahaja. Siapa nak, tangan dia boleh button. Ha, tangan dia button sahaja. Zulai. Zulai. Zula. Zulalina. Hai Zulalina. Thanks for watching. Kami, kami, kami. Jom, jom, jom. Sis banyak baju free ni. Okay, ni. Baju free sahaja siapa nak. Sis dah tak muat nak pakai. So, yang sesuai ni untuk size S sahaja. Extra S ataupun S je muat. Okay, sebab M mesti terbuka dia punya butang ni, okay. Ha, dia boleh butang depan ni. Free sahaja. Kalau nak sila komen kat bawah nak ya. Kita terus lock untuk dia. Okay, free sahaja. Kalau nak mention ya, bagi tahu yang mana nak ya. Okay, next. Ha, itulah, letih macam ni. Okey, ada lagi baju free, blouse merah menyala. Merah menyala. Mana semua orang ni tengah tengok apa tu? I can see your voice ke? Okey ni. Merah menyala blouse nak bagi free je, blouse boleh bawa pergi kerja. Hai Fifi, tak nak ke beli baju untuk awek? Tapi yang ni free je, free. Siapa nak free sahaja. Okay, free sahaja baju ni. Kalau nak, komen nak ya. Siapa tu? Siapa tu nak baju merah ni? Boleh kat Shikin, boleh. Baju ni warna merah, blouse. Okay, baru lagi. Baru, memang tak pakai sangat lah baju ni. Ni warna merah. Kita lock untuk kat Shikin ya. Okay, next baju free ada lagi. Okay, ada lagi blouse free ni. Blouse free ada yang nak ke? Free sahaja. Ini besar sikit, dia macam ML. M dengan M hingga L. M hingga L. Okay, blouse ni. Blouse ni tak pakai sebab macam ayu sangat bunga-bunga. Okay, so kita share keayuan tu kepada orang lain pula ya. Okay, ni free-free sahaja. Kak Shikin nak baju merah. Ya, Kak Shikin, kita dah simpan untuk Kak Shikin baju merah tadi. Okay, free sahaja. Okay, ini pun free sahaja. Kenapa tu? Okay. Okay, ha, free sahaja. Alah, gantahnya. Alah, icah mata icah. Tak nak apa mata icah. Free, baju free sahaja. Nak agak tinggi ni Ica. Tak nak hapuk Ica. Mana Ica? Hapuk sikit ya Ica. Arabella. Arabella nak ke baju ni? Okey boleh. Ni. Ha. Ha. Okey, Arabella nak baju ni ya. Okey, kita simpan bunga-bunga. Cantik sebenarnya. Tapi terlebih ayu. Okey. Bagi kat mama. Okey.
Ni pula, ni pun free baju putih. Look, Sina. Baju putih, nampak sampai dalam. Ha, free sahaja. Sis beli untuk event sekali tu je. Lepas tu sis dah tak pakai baju ni. Okay, kena pakai inner kat dalam. Okay, free sahaja. Khairul Anwar, Khairul Anwar, thank you. Thank you join live sis. Okay, free sahaja. Siapa nak baju warna putih bagi tahu ya. Ya, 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 ya nak yang putih ke? Boleh ya, ya. Free sahaja. Ni. Ya, ya, akak lock untuk ya, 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 ya ni warna putih. Free sahaja. Okey? Ya. Okey, yang belang-belang ni. Siapa tu? Siapa yang baru ada dekat live sis tu? Beritahu. Mama Syafiq, ah Syafiq. Syafiq boleh beli untuk awet ya. Okey, ni berapa ringgit ni kita nak? RM5. Okey, RM5. Saiz M. Saiz M to L. Okey, ni. S ke M? L tak muat. L tak muat. Sorry. L dia jadi au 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 gitu. So, S hingga M sahaja. Baju baharu RM5. Okey, labuh ya, labuh. Sampai bawah ya, sampai lutut je. Sampai lutut. Ha, bawah tu tak payah pakai apa-apa pun okey je. Kalau sis okey je. Okey, ni. Baju labuh sampai lutut ya. Yang ni Syafiq berapa sis? RM5 sahaja, Syafiq. Cantik ni. Bawah. Ni. Ha, cantik ni. RM5 sahaja ni labuh sampai bawah ni. Ha. Macam ni. Okey, labuh sampai lutut tak baju ni? RM5 sahaja. Okey, baju baru tak pernah pakai. Okey. Ni. RM5 sahaja. Saiz XL ada. Soalan ke tu? Saiz XL ada ke tak? Ada. Tapi baju hiking sahaja. Okey. So baju baju baru ni. Eh, Aina ada lagi ke tu? Aina, hai Aina. Aina. Aina boleh ni pakai baju ni Aina. Aina boleh ni baju ni Aina. Putih yang tadi. Okey, kita dah simpan untuk Yaya yang putih tadi ya. Okey, RM5. Ya, RM5 sahaja yang ini. Labuh sampai kaki. Saiz S dengan apa tu? Ni, saiz S dengan M. Okey. Oh, Nabila, Nabila nak lock yang ini ke? Okey, Nabila, lock yang belang tu. Nabila nak yang ini juga. Okey, thank you Nabila. Okey, yang ini. Okey, kita lock untuk Nabila ya. Kita lock untuk Nabila. RM5 sahaja. Okey, kita next baju. Tahu? Okey, ni baju free ni ada yang nak ke baju free? Baju free ada yang nak ke baju free? Blouse free sahaja. Free sahaja. Sis semakin gorgeous sekarang. Yes, of course. You know me. Ouch, malu pula. Okay ni eh. Blouse free sahaja. Siapa nak? Comment nak kat bawah. Okay, drop your comment below. Okay. Free sahaja. Nak beli untuk mak pun boleh. Kakak pun boleh ni. Awet pun boleh. Okay, free sahaja. Kita bayar postage je. Sekarang kan PKP tak boleh keluar kan, ha, so kita bagi free sahaja. Okay, yang ni, ada ke ni? Lelong ke sis? Yes, lelong free. Tudung ada, baju kat belakang ada. Siapa nak? Ha. Nabila, nak apa? Nabila, Nabila nak lock yang mana? Nabila nak lock yang tadi. Okay, Nabila lock yang tadi tu. Oh ni. Nabila lock yang belang-belang tadi kan. Okey. Ni. Ini free. Ini. Ini kebaya. First lady. First lady kebaya. Kita bagi RM10 sahaja. Ini RM10 sahaja. Baju kaki tak ada ke sis? Baju kaki? Apa baju kaki?
Ni RM10 je kebaya ni. First lady kebaya ni. Dulu saya sis lah ni. Dulu sis muat, sekarang dah tak muat dah. Okay. Ini size S. S ke M. S lah, better S je lah. Okay, ni S. Size S RM10 sahaja. Okay, kebaya. Elok, elok lah. Buci pun tak tercabut pun. Okay, biasa sis jaga barang sis. Biasanya insyaAllah okay. So, elok ya. Baju putih belakang sis, apa tu? Baju yang ini ke? Baju lace yang ini ke? Baju lace yang ini ke? Ni RM5 sahaja. Ada manik-manik. Ada manik-manik ni. Warna putih. Kita zoom. Ini saiz SM. Saiz SM RM5. SM. Besar lagi tak muat. Ni free sahaja. Ini free size, free sahaja kalau nak. Yaya nak yang mana Yaya? Nak yang free ni ke yang RM5 ni? Ya ada apa labuci-labuci semua ni yang ada manik-manik ni. Yaya nak yang mana? Yang manik ni ataupun yang free ni? Okey. Ha, kita bagi detail. Kita bagi dia kenapa dah berkilau sangat ni? Ha, okey, lace. Lace dan dia ada manik, okey. Assalamualaikum. Abang Jambu kita masuk. Mama Azwan, hai. Okey, kita bukan jual durian, kita jual baju. Baju pre-love with love sahaja. Yaya nak yang mana? Okey, Yaya nak yang mana Yaya? Yang ni ke RM5 sahaja. Yaya nak yang free. Putih tu Yaya muat ke tak? Sis rasa tak muat Yaya. Sis rasa putih tu tak muat lah Yaya sebab dia ngam-ngam sahaja nanti. Lekat sini. Lekat. Macam tu kan. Okey, ni Yaya nak yang ni ya, yang free ni. Okey, free. Ada banyak lagi baju free. Sila join live sis ya. Banyak lagi baju free. Okey, next. Simpan untuk Yaya ya baju putih tadi. Okey, putih. Okey, yang ni sis buka harga RM5 sahaja warna putih. Baru tak pernah pakai baju ni, tak pernah pakai. Saiz S, okey. Ha, brand korang boleh tengok ni, Rope. Aku asal 79 Brand Rope, okey, brand Rope. Saiz S. Saiz S apa nak? RM5 sahaja, tak pernah pakai, baru tak pernah pakai, okey. Warna putih, cantik baju ni. Okey. Kalau nak kalau nak komen nak ya kat bawah tu, siapa nak komen nak. Okey. Yang ini ya, blouse ni RM5 sahaja, saiz S, siapa nak komen nak. Brand Rope. Okey. Nampak tak? Nampak tak dia punya corak tu? Ha, okey. Okey, saiz S. Okey. Okey, next. Yang mana Ara? Yang mana Ara, saiz apa? Yang ini ke? Yang ini saiz S Ara? Yang ini saiz S, tak pernah pakai. Okey, baru beli tak pernah pakai. Brand Rope, saiz S. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Banyak lagi yang free tu korang tak nak ke? Banyak lagi yang free tadi. Okey ni. Ni blouse RM5 sahaja. Ni eh. Cacat di bumbu dia, mana satu lagi? Mana satu lagi? Okay. Sorry, sorry. Okay. Apek Syahad. Assalamualaikum. Hai Apek. Okay. Siapa yang tengah tengok tu, say hi. Sila komen-komen. Bagi love sikit. Okay. Bagi support untuk sis. Okay. Yang ni RM3 sahaja. Yang putih kat belakang tu jarang ke tak sis? Tak jarang, tak jarang. Yang belakang ni lace dia 2 layer.
Ha, list dia two layer, tapi dia M lah. Dia S dengan M je. Okay, S dengan M sahaja. Yang ni RM3 blouse. Ha, ni free size RM3 sahaja blouse. Murah-murah, okay. Ha, yang ni siapa muat ni boleh lah PM sis, ha, macam ni je. Ha, muat ni, muat yang ni, cantik ni. Farah Niza, Kak Farah Niza. Thank you for watching. Thank you for watching. Lock yang putih tu sis. Kak Shikin nak yang biru. Kak Shikin nak yang biru ni RM3 je Kak Shikin ya. Kita simpan untuk Kak Shikin yang ni RM3. Baju hiking sis. Okey Yaya, baju hiking boleh. Okey Kak Shikin, kita lock yang ini Kak Shikin ya. Kak Shikin nak screenshot ke? Siapa? Ni yang putih. Ayah. Kan? Yang ni yang ayah. Ayah nak, ayah nak yang putih. Mana ni? Yang ni ke? Putih yang ni. Mana ayah? Mana ayah? Ayah nak yang ini ke yang ini ayah? Ambil dua-dua lah terus. Ayah nak yang ini ke yang ini ayah? Dua ni. Ni berapa tadi? Aku tak ingat. Ni lima ke? Ni lima, ni lima ke? Saya bagi lapin lah ni. Okay, ni lima, ni lima. Okay, ni lima, ni lima, ni. Okay, sorry. Berbelik lah, berbelik lah. Okay, ni RM5, ni pun RM5. Okay, pening pula sis. Hadira lama tak jumpa. Yes, lama gila tak jumpa. Daripada saya kurus dah jadi gemuk dah ni. Ha? Okay, RM5. Akak nak ke, Kak Farah nak ke ni, Farah Niza? Ini RM5, ini ayah, pun RM5. Ha, dua ni RM10 sis bagi free tudung. Banyak tudung kat sini. Boleh ayah, pilih ayah, color nak yang mana-mana. Okey, assalamualaikum. Zairi Zainab is watching. Oh my god. Malulah. Malulah. Ketua grup haram yang tengok belakang kita. Itu, yang kat belakang. Okey. Ni ya. Ayah lavender eh. Kita lock yang ini ya. Okey, yang ini ya. RM5 sahaja. Ayah, yang list ni tau, ya ya. Ayah. Ni ayah ni saja tau tu. Ayah akak simpan yang ini je, yang list manik-manik ni untuk ayah. Okey, kita simpan tepi. Yang tu tak ada apa ni. Yang ini tak nak ke? Yang ini pun. Yang ini pun RM5 sahaja. Okey, tapi yang ini saiz S lah. Ha, saiz S sahaja. Saiz S. Okey, siapa nak? Kalau nak bagi tahu komen dekat situ, sis terus baca dan kita terus lock. Okey. Tak boleh tunggu lama, rugi. Okey, kita ada lagi baju free. Next. Okey, baju free. Baju free lagi. Siapa nak yang ni? Baju free ya, je. Ya betul. Okey, kita dah save ni ya untuk ayah ya. Kak dah save untuk ayah, nanti akak post ya. Nanti postage bayar sendiri asing. Okey, yang ni baju free. Liza selamat nak kemeja putih tu Dila. Boleh, tapi saiz S okey ke? Boleh pakai untuk anak akak ni tapi boleh buka. Ni tu dia. Pakai just untuk ni macam tu. Pakai baju dalih buka tu. Saya okey, ha, ini saiz S. Kalau akak nak boleh. Okey, ini free sahaja. Siapa nak saiz S? Saiz S baju ni tema Palestin. You all semangat. Okey ni. Ini ke Kak Liza? Afiq Syakir. Afiq, welcome to my life. Hi. Kak Liza nak tak yang putih ke? Kak Liza nak ke yang putih ni? RM5 sahaja. Kita nak lock ni. Mana semua orang tu tengok I Can See Your Voice ke? Sambil-sambil tengok lah. Okay, sambil-sambil tengok boleh lah. Sambil-sambil tengok, tengok baju free. Kalau nak bayar postage sahaja. Okay, ni. Ni baju free kalau nak bagi tahu ya. Kalau nak terus komen dekat komen situ nak ya. Nak ataupun lock boleh komen. Yang ni RM5. Kak Liza selamat nak tak? Mana Kak Liza selamat? Kak Liza nak tak? Eh, bising lah. Kak Liza selamat nak tak baju ni? Okay.
Okay, next baju ya. Ya, untuk anak. Ya, betul lah akak. Untuk anak, akak muat sangat size S. Tengok sini. Ha, memang size S. Brand robe. Brand robe, kemeja. Cantik ni. Serius cantik. Tak pernah pakai langsung lagi. Okay, saya letak tepi untuk akak ya. Ni akak Liza nak. RM5 sahaja. Bankrupt lah, okay. Okay. Adakah yang nak baju free ni? Kalau nak baju free, sila komen bawah tu. Banyak lagi baju free yang akak nak bagi ya. Tema Palestin, you all. Kalau nak bagi tahu ya, sis ada banyak lagi baju free yang kita nak bagi, okay? Stay tuned, guys. Duh, ya, aku baju jerami. Okay, ada yang nak tak baju ni? RM3 je baju ni. Ah, si cara ni. Okay. RM3. Okay. Free happy meal. Macam ni tu. Ah, free happy meal. Comel. Okay, ni. Kita ada ni. RM3 je. RM3 je. Kurang murah. RM3 je. Lepas tu korang boleh choose mana-mana baju yang sis bagi free tu. Dah dapat 2 baju. Kalau ambil free lagi, satu lagi dah dapat 3 baju. Okey kan? Okey, ni RM3 sahaja. Siapa nak? Siapa nak komen nak ya? Sis buat cepat-cepat ni. Siapa nak komen nak sahaja. Okey, ni padi ni saiz L, M. Okey, next. Repeat-repeat sebab belum mula tadi kan? Okey, ni baju free sahaja. T-shirt baju free sahaja. Kak Syikir cakap lock baju merah ni. Baju merah tadi boleh Kak Syikir. Kak Syikir baju merah ni kan? Kak Syikir nak lock baju merah ni ke? Okey. Warna merah saiz L, XL, okey. Okey. Boleh Kak Syikin, saya lock untuk Kak Syikin yang ini. Okey, kita letak tepi. RM3 ni aku tak pakai. Panas ni. Okey, ni baju hiking. Ni baju hiking, baju jogging semua boleh. Sis pakai sekali je. Sis ke pakai sekali je. Untuk naik gunung, sekali tu je. Okey, ni baju ni. Kosong. Kosong, dia ada tulisan bawah. Okey. Okey, RM3 lah, RM3. Ha, RM3 murah-murah. Okey, RM3. Siapa nak baju t-shirt ni? Boleh komen nak kat bawah ya. Boleh komen nak dekat komen below, okey. Okey. So, ni RM3 sahaja saiz medium. Saiz medium muat sampai L, okey. Azam. Assalamualaikum Azam Muhammad. Hai. Okay, thank you join live sis. Okay, sis bagi murah RM3 je ni. Okay. Ha, sebab dah lama sangat buat live, so kita dah bagi murah-murah. So harga ni sangat murah, RM3 sahaja. Sis pakai sekali je. Sis pakai sekali je baju ni. Okay, RM3 sahaja. Siapa nak sila lock. Ada zip kat tepi. Yaya nak ke? Okay, ni ada seat kat tepi. Okay, boleh pergi gym, boleh pergi running, boleh pergi hiking, semua boleh. Baju, baju sukan ya. Baju free. Siapa nak baju free? Okay, baju free sahaja. Siapa nak sila inform sis. Kalau nak yang mana, bagi tahu sis ya. Bagi tahu sis yang mana ya. So, ini baju free sahaja. Okay, ada yang nak ke? Ada yang nak ke baju free ni? Okay, kalau tak ada, kita next baju. Lock untuk akak. Akak nak yang mana? Akak Dewi ke? Akak Dewi nak yang ni ke? Akak Dewi ke? Akak Dewi nak yang tadi? Akak Dewi yang nak yang baju merah ni ke?
ini free sahaja. Nanti akak bayar postage. Free sahaja. Okey. Okey. So Yaya, Yaya nak baju hiking ke? Ada satu set untuk Yaya. Kak Dewi nak ke baju ni? Kak Dewi ketolak untuk Kak Dewi free sahaja. Akak nak? Okey Kak Dewi, akak nak. Okey, kita bagi baju free ni kat, untuk Kak Dewi. Ada lagi, tunggu. Banyak gila baju free, tunggu, tunggu. Okey, untuk yang minat sport tu, siapa tu? Mavin, hai Mavin. Okey, Yaya, Yaya nak, Yaya nak yang mana Yaya? Yang merah tadi dah ada orang lock lah Yaya. Okey, ni baju hiking. Satu set RM10 sahaja. Satu set ada hoodie. Okey. Bila akak nak yang hitam tu, boleh. Akak Dewi nak yang hitam tadi kan? Okey. Akak Dewi nak yang ini kan, yang hitam tu, baju sukan kan? Yang ini ke? Yang ini ke Kak Dewi? Ha, ni baju sukan. Ha, ini brand apa? Memang kalau kita pergi PDI tu sport punya area. Ha, so baju ni agak mahal sebenarnya. Okey ni. Yang ini ke Kak Dewi? Kain apa tu? Yang hiking, yang hiking. Yang ini kan Kak Dewi kan? Yang ini kan? Okey, Yaya yang ini Yaya. Satu set dengan seluar. Okey, RM10 tak lepas. Okey, kita bagi RM8. Okey, satu set dengan seluar. Stretchable, stretchable. Agak besar. Lepas tu dia ada hoodie. Ah, gitu. Ada hoodie. Ah, cantik ni. Dia warna biru. Bukan akak nak yang hitam. Bukan akak nak yang hitam. Okey, akak nak yang hitam mana eh? Ah, sudah. Nur Azwana, Nur Azwana, Aywana, Aywana, siapa-siapa yang tengah tengok tu, welcome to my life. Sis ada beberapa baju lagi yang tinggal. Okay, ada beberapa baju lagi untuk di let go. Okay, tapi belakang ni pun sis nak jual ni kalau ada yang nak. Okay, kalau ada yang nak boleh je. Itulah Kak Dewi nak yang mana? Akak, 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 akak. Ani Yaya, Ani Yaya nak yang mana ni? Yeah, Kak Dewi nak yang ini kan? Okey. So saya nak lock untuk Kak Dewi yang ini ya. Okey, Kak Dewi. Okey, yang ini ya Kak Dewi. Saya lock untuk akak ya, baju hitam. Okey. Yang pada akak tu, eh pada akak pakai ni tak jual. Nak jual pun boleh lah. Baju yang akak pakai ni ke? Alamak, malu lah nak jual yang ini. Ada yang nak beli baju ni ya? Nanti tengok pada diamond ni, nak kira dulu berapa ringgit ya. Tak boleh, baju ni kalau pakai baju ni nampak sadu. Hai, warna, warna, masuk, masuk, masuk. Okey, ni baju hiking. Satu set, RM8? Tadi sis jual 10, sekarang dah 8. Okey, ni ada hoodie satu set dengan seluar kalau nak. Macam hip hop tak? Macam tu. Ni baju hiking ni, okey? Ada lagi baju hiking kalau nak. Tudung pun ada, okey? Hai hai hai, siapa yang ada dekat live sis tu? Hai dulu. Okey, ada nak baju free tak? Ini baju free sahaja, free sahaja. Warna biru. Kak Dewi, yang hang pegang. Kak Dewi, ambil balik. Kak Dewi, yang ini ke? Banyaklah yang saya pegang. Oh betul, yang tu yang sepasang tu. Oh, Kak Dewi nak yang ini, bukan yang hitam tadi. Okey, yang ini boleh Kak Dewi, boleh. RM8 saja Kak Dewi. Okey, yang ini ya. Yang ini ya, Kak, saya simpan untuk akak. Ambil gambar. Screenshot, screenshot. Screenshot. Okay, next. Bolehlah kali semula baju tu. Ni free sahaja. Free sahaja. Siapa nak free sahaja?
free size muat SM muat, SML muat, free size sahaja, t-shirt kosong. Ha, alang-alang beli baju lain tu boleh hantar sekali. Nak biru tu free Nabila Ila. Nabila Ila nak baju ni. Eh, muat sangat dengan Nabila Ila. Baju ni. Nice. Okay, nice baju. Okay, kita lock untuk Nabila Ila. Ada lagi, ada lagi. Ha, ada lagi. Ni tadi baju tadi ni RM5. Tak ada orang nak ke? Okay. Apa tu? Oh, Yaya. Yaya nak baju tadi ke? Boleh. Yaya cakap apa tu eh? Nak yang baju dia. Dia tadi dah dapat kat orang lain dah. Dapat nama dia dah. Okay. Biru ni. Dah Yaya. Oh, ni Yaya nak ni. Ni. Oh, ni. Oh, ni. Yaya nak ni. 1991. 1991 tu bukan Yaya. Oh, Yaya kan? Baju tu dia kata. Nak yang free biru. Okay, biru dah dapat. Kak Dewi bukan. Oh, Kak Dewi nak yang ni. Peninglah saya pun. Okey, okey. Kak De- Kak Dila, Kak Dewi nak yang hitam tadi. Oh, okey. Okey, okey. Confirm. Confirm yang ini ya, Kak Dewi. Yang tadi. Komen lambat. Ah, ini. Itulah. Komen ni. Facebook ni dengki. Okey. Confirm yang ini ya, Kak Dewi. Okey, okey, okey. Okey. Yang sepasang okay. Tadi tak nak ke? Kak Dewi. Yang sepasang tu tak nak ke, Kak Dewi? Murah juga. RM8 sahaja. Sebab dia sepasang. Okey, yang ni ada yang nak tak RM5? RM5. Haniaya. Haniaya sabar ya Haniaya. RM5 saiz M, L muat. M ataupun L. Korea, Korea. Nampak ni? Nampak ni Korea ni? Nampak tak? Dila sangat kan? Ha ni. RM5. Siapa nak? Ha, siapa nak yang ni? Yes. RM5 sahaja. Allah lah siapa yang nyanyi tu kat luar tu. Mampus. Okay. Ada yang nak ke RM5 sahaja? Kita nak lock ni. Cepat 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 sebelum tag lalat sis gugur ni kat sini. Eh tanya okay. Nabila Ila nak yang ni ke tadi? Ha. Ke Yaya ni? Nabila. Nabila dulu sebab ni. Okey, ah Nabila Ila, sis dah lock yang warna biru tadi ya. Free sahaja. Okey, yang ni RM5. RM5 siapa nak? Okey. Okey, kalau nak bagi tahu. Okey, ni free sahaja. Eh, sorry, free sahaja. Ni RM5 sudah pening. Ni free ke berapa ringgit aku tukar? Ni ada putih. Apa ni? Putih flawless. Okey. Ha, ada putih free. Ada yang Korea RM5. Korea RM5. Okey, okey. Yes, pasal tak nak baiklah Kak Dewi. Okey. Noted. Okey, yang ni pula. Yang ni ada yang nak ke? Ni knitwear, knitwear. Free je warna putih. Knitwear. Size M yang ni. Size M. S, M boleh. S boleh. S boleh. M boleh. Kain sedap pakai. Okay. Knitwear. Tapi agak jarang knitwear. Okay. Yang ni Korea RM5. Okay. Kalau tak ada, kita next. Duduk pula lah. Ada yang nak beli tudung ke? Banyak colour kat sini. Siapa nak? Ambil lah free ayah lavender. Ambil lah free putih tadi tu ayah lavender kalau nak ya. Ha, apa-apa PMC kat bawah ya. Okay, siapa nak komen nak. Okay, tudung ni. Tudung ni 5 colour, RM3 sahaja. Okay, ada yang nak tudung ke? Okay. Warna-warna. Jarang tak putih. Warna-warna. Jarang tak putih tu. Ah, agak jarang.
Okey, tapi rumah boleh lah. Ha, agak jarang pakai kat rumah boleh. Free sahaja. Kain sedap dipakai. Okey. So ini tudung kala-kala 5 tudung RM3. 6 tudung pun boleh lah. Okey. 6 tudung pun boleh, kita bagi RM3 sahaja. Okey. Maroon. Warna tai. Warna tai. Warna gold. Warna cream. Warna purple, warna pink. Pink. Okey. Banyak lagi tudung kat bawah. Kalau nak tudung, bagi tahu sis ya. Tudung siapa? Okey, siapa nak skirt free? Siapa nak skirt free sahaja? Skirt ni free sahaja. Ayah lavender. Boleh je kak janji saiz S to M. Yes, itu memang saiz ayah. Okey, so akak bagi kat ayah ya. Sini baju ni free sahaja. Boleh ke? Boleh ke? Ayah sila respon ya. Ayah kalau nak, ayah komen nak ya. So ini kita boleh lock free sahaja. Ini skirt pun free. Ha, kalau nak skirt. Skirt free. Pergi beli kat tepi-tepi rumah skirt. Boleh skirt. Plain hitam boleh buat kerja. Free sahaja. Skirt. Ha, skirt. Siapa nak? Free sahaja. Saiz free size lah ni, fleksibel. Getah SL boleh tu. Getah. Ha, SL pun boleh ni. Ha, boleh bawa pergi kerja ni. Skirt ya, eh? Skirt hitam. Kalau nak komen skirt hitam tu ya, eh? Nanti sis tengok komen. Okey, mana ayah? Ayah? Kalau ayah nak, ayah komen nak ya. Akak nak lock ni. Baju warna putih ya. Boleh je. Okey. Okey. Sis ada banyak lagi tudung kat sini. Siapa nak? Okey. Bani, assalamualaikum Bani. Hai Bani. Kawan lama Global Daughters. Ayah cakap okey. Okey lah kalau macam tu. Kita simpan untuk ayah yang warna putih free tadi. Okey, dekat tangan sis ni ada banyak tudung bercorak. Kalau you all nak, sis boleh bagi RM3. RM3 sahaja untuk 6 tudung bercorak. Korang boleh pilih. Banyak corak-corak kat sini. Okey, sis nak tunjuk pun tak mampu sebab banyak sangat corak kat sini. Warna gold. Nak skirt free. Okey, Kak Liza selamat nak skirt free. Boleh akak? Boleh. Boleh bawa pergi kerja. Okey. Ni akak Liza selamat, kita simpan untuk akak ya skirt free ni warna hitam. Okey. Warna hitam. Okey ni ha, banyak tudung-tudung dengan sis ni, tudung bercorak. Sis boleh bagi 6 ataupun 7 RM3, kau ambil lah. Memang sis tak pakai pun tudung-tudung ni semua. So banyak macam-macam corak ada. Okey. Tengok eh. Mari, mari tengok sini. Ha, gitu tudung-tudung. Ha. Warna warna biru. Warna merah ni, corak ni. Warna merah menyala ni. Merah menyala, warna biru pun ada. Warna maroon. Warna maroon shawl. Apa pula tu? Warna peach. Warna peach. Ada corak ni. Ada warna gold. Ada corak ni. Okay. So ada. Ha, semua 6 atau 7 tudung kita bagi RM3. Kalau nak ya, sila balas kat bawah. Kalau nak yang mana. Sebab sis macam pening sikit kalau tudung ni nak pilih. Banyak. Banyak kan. Okay. So ada 6 atau 7 RM3 sahaja. Kalau ada yang nak bagi tahu sis ha? Ada tudung ni, ada bawal biasa.
siapa ada baby setahun, kita ada nak bagi baju free ni, sila respon ya. Ada tak yang yang branded, baju branded, umur setahun, ada tak yang tengah tengok live sis sekarang kita nak bagi free? Kalau ada bagi tahu ya, nanti sis noted ya. Siapa yang tengah tengok tu, hai hai. Okey, dekat tangan sis ada lagi tudung bawal. Berbagai color tudung bawal, tudung krik pun ada, tudung bawal macam sis pakai sekarang ya, tudung bawal. Ha, 5 atau 6 boleh bagi RM3. Okey, murah-murah. Sangat-sangat murah sebab sis tak pakai, okey. Ni ada tudung krik hijau, biru, maroon, warna tahi, warna gold, warna krim, purple, purple, pink, purple. Tudung bawal, tudung bawal, saiz bawal biasa macam sis pakai ya, saiz biasa. Kalau korang nak tudung ni, korang cakap warna apa yang korang nak ya. 7, 6, 7 macam tu baru RM3. Okay. Assalamualaikum Cik Ridwan. Aduh, dah lama ni live, ada nak beli tudung ke? Oh, Arabella, Arabella, boy ke girl? Untuk girl, untuk girl. Dia gown, gown baby girl setahun. Brand ongkos ni, ongkos RM50 lah. Haa, baju branded lah, tapi ada satu je yang umur setahun. Ha, okey, untuk pengetahuan semua, sis tak jual baju-baju bundle apa semua. Sis jual baju pre-love. So yang mana, yang mana tengah tengok live sekarang ni, boleh boleh komen nak kalau ada yang nak beli tudung ni. Tudung ni RM63. Okey. Okey, baby 10 bulan, 1 tahun 2 bulan tak muat kot. Kalau baby 10 bulan tu macam muat. Baby 10 bulan muat. So kita nak, okey, baby ayah baby boy, ayah baby boy tak muat. Tak boleh lah ayah. Untuk girl je punya gown setahun. So kita kita boleh let go lah baju baju baby untuk setahun tu ya. Yeah? Gown baby girl. Okey, ni tudung. Iklan ya, iklan. Okey, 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 dah nak pukul 11. Okey, pukul 11 kita end live ya. Okey. Pukul 12 eh. Apa pukul 12 kita end live. Okey, kita sambung lagi. Baju free. Okey, baju free warna pink. Warna pink, siapa nak baju free free sahaja bayar postage. Ha, ya itulah tu. Nabila Ila tu. Tak tahu dia Nabila Ila nak ke? Nabila Ila nak ke baju baby yang free tadi? Mai tunjuk-tunjuk, mai kita tunjuk baju baby. Baju baby ada satu ni je. Untuk setahun. Okey, brand Oshkosh. Brand Oshkosh. Ha, setahun. Comelnya. Alah. Okey ni, siapa ada baby girl umur setahun? Baby girl, okey. 12 bulan eh, 12 ni. Kalau setahun sini kena baby lapan bulan. Kurang lah, kurang setahun. Ha, kurang, kurang baby kurang daripada setahun. Kalau nak boleh eh bagi tahu sis nak bagi free sahaja. Pakai sekali je. Okey, pakai baby sekali boleh sahaja untuk event. Okey, kalau nak bagi tahu sis bagi free sahaja baby umur bawah pada setahun sebab saiz baju ni setahun. Okey. Ha, cute-nya baby girl. Simpanlah untuk aku. 10 tahun ke datang. Okey, baju free, baju free Nur Ain. Assalamualaikum Nur Ain. Ada nak baju free ke? Ni blouse ni free sahaja warna pink pastel lembut. Warna pink lembut. Aku Akim. Hai, aku Akim. Imah selamat. Assalamualaikum Imah selamat. Okey, baju free. Baju free sahaja. Banyak lagi baju free kat bawah ni. Siapa lock sis akan letak tepi. Okay. Okay. Siapa nak komen nak. Komen lock. Sis akan bagi baju free untuk korang ni. Free sahaja. Free sahaja. Warna pink lembut. Cantik. Boleh bawa pergi kerja. Semua baju yang sis tunjuk malam ni semua elok-elok. Tak ada yang yang cacat pun. Okay. Next. Ada nak baju ni ke?
RM5 dah ni tadi ni. RM5 eh. Okey, baju ni RM5. Warna mustard RM5 sahaja. Baru tak pernah pakai lagi. Boleh bawa pergi kerja. Okey, RM5. Okey. Okey, ada lelaki ke yang tengah tengok ni? Kalau ada lelaki sila komen. So ni ada lagi baju RM5 sahaja. Tak pernah pakai lagi baju warna mustard. Okay, baju warna mustard. Kalau ada yang nak bagi tahu eh. Okay, ni baju ni RM20 sekali postage. RM20 sekali postage. Okay, aduh dah pening. Okay, RM30 sekali postage. Ini dress labu. Ha, kalau 20 bayar postage sendiri, okey. So ini sendiri. Ha. Size L. Size L. Okey, dia gaun labuh sampai bawah. Ha, sampai bawah. Baju sangat-sangat baru dari Stavillion. Stavillion harga ni RM30. Ni tak ada tak dapat bagi free buat tahu. Aku sini. Okey. Betul. Elina, assalamualaikum Elina. Buat apa tadi? Okey, terima kasih join live sis. Kita sama-sama tak boleh balik. Tak boleh balik kampung kan? Kita gini lah kerja kita. Okey ni ada baju warna mustard, RM5 sahaja blouse, boleh bawa pergi kerja. Baru tak pernah pakai, baru lagi tak pernah pakai langsung lagi. Okay, ni saiz ML muat ya. ML muat. Okay. Kalau ada nak, sila komen nak ya kat bawah tu. Kalau ada yang nak, okay, komen nak. Aku tak ingat jaga kena tetap betul. Eh, berapa ringgit dah tadi? Ya, okay, yang ni RM3 siapa nak? Ini RM3 siapa nak? Blouse ni. Blouse boleh bawa pergi kerja. Warna baby blue RM3 sahaja. Siapa baru masuk tu? Hai hai. Buat apa tu? Tengok sukan si ke? Tengok I Can See Your Voice ke? Tengok cerita ke? Tengok movie Netflix ke tu? Okay ni, ada baju baby blue. Baby blue blouse RM3 sahaja. Kalau nak RM3 sahaja. Okay, baby blue. Okay, next. Eh, ni ada ni. Okay ni army. Apa ni? Size large. Dia tulis sini size large, tapi sebenarnya kecil sahaja. So sis rasa size S to M sahaja. Army green. Army green RM3 sahaja. RM3. Ha, tadi RM5, sekarang dah turun harga. RM3. Okey. Size large. Size large army green kosong sahaja macam ni. Simple. Okey, kalau nak bagi tahu sis ya, kalau nak komen nak ya. Hai Hani Yaya, hai. Still ada lagi dekat kita punya live ya. Setia ya. Okey. Ni. Size large RM3 sahaja. Kosong basic ni. Ni basic sahaja. Padini ni, padini. Ha, jangan mimpilah kalau pergi padini dapat harga ni. RM3 sahaja. Okey. Ni bukan sis tak muat. Ini memang sebab dia baju pre-love kan. Ha, so sis nak kosongkan rumah tu, kita bagi-bagi-bagi je. Yes, thank you for support. Kenalah support. Okey, ni. Ni. Ayah lavender. Oh, ayah nak ke baju ni? RM3 sahaja ya, ayah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Cik Faiz. Hi. Thank you for watching. Ada nak beli baju untuk awek ke murah-murah ni? Okay, pre-love. Okey, ayah ya. Kita save untuk ayah.
Ayah terima kasih ayah. Okey ni ayah kita bagi ayah saiz large RM3 sahaja. Ada lagi, ada lagi. Okey. Ada lagi Korea punya pattern RM3. Ha, tadi semua RM5, sekarang dah turun harga jadi RM3. Okey, ada yang nak ke? Assalamualaikum Kak Afa. Hai Kak Afa. Kak Afa, RM3 sahaja Korean punya style. Okey. Biasanya si suka warna-warna sweet macam ni, ada ada lace kat sini. RM3 sahaja, kalau nak komen nak ya, nanti sis tengok komen korang tu. Kita terus lock ya. Okey, ini RM3 sahaja, saiz M. S M. Itu Kak Nora Shikin ke? Kak Nora Shikin lock yang ini, yang ini ke akak? Okey, yang ini ke? Ha. Ini cantik warna coklat cai. Okey. Okey, saya lock untuk Kak Shikin ya. Okey Kak Shikin. Next baju. Tiga. Ada lagi, ada lagi. Acik, acik drifter. Assalamualaikum acik. Hai. Ya Dira. Okey, ya Kak Shikin, kita dah lock untuk Kak Shikin. Okey. Okay. Ha, yang ni yang baju masa mula-mula si start live tadi. Okey, warna grey. Warna grey RM5, warna grey. Dia grey metallic ya, grey metallic. Ha, grey metallic RM5 sahaja. Kalau nak sila komen nak ya. Okey, RM5 mahal. Okey, RM3. Okey. RM3 sahaja. Sis baru pakai sekali je. Ni warna grey metallic, okey? Grey metallic. Korang boleh tengok grey metallic. Cantik. RM3. RM5 mahal, kita bagi RM3. Okey. Jualan penutup live. Okey? Jualan penutup live. Ha, macam ni. RM3 sahaja. Okey, kalau nak komen nak ya, kalau nak komen nak, kat bawah tu kita terus lock. Okey, kita terus lock. Ada banyak lagi kat bawah ni baju. Okey, sila komen kalau ada yang nak free tudung, sila komen. Ada yang nak free tudung ke? Okey, sila komen kalau ada yang nak free tudung, sis boleh bagi sahaja. Okey. Okey, RM5 mahal, kita bagi RM3. Siapa nak ni? Ni saiz M, L muat, okey. Okey, cantik ni, ramping. Okey. Ha, kalau ada terus komen, nanti sis tengok komen korang tu. Mana yang nak lock, sila lock ya. RM3 sahaja yang ini. Hai Nurdila Muhammad is watching. Hai Dila, nama kita sama lah Dila. Okay, RM3 sahaja. Baru sis pakai sekali je. RM3 sahaja. Kalau nak sila komen nak ya. Nanti cakap baju mana yang korang nak, sebab sis banyak baju kat bawah ni lagi. Okay. Korang nak RM3 beritahu ya. Cik Tun, Cik Tun, assalamualaikum kak cantik tu. Okay, kita ada banyak baju pre-love dari free sampai ke harga RM10. Okay, so kalau nak sila bagi tahu sis ya, yang mana. Okay, ni RM3 sahaja. Kalau siapa nak bagi tahu sila komen, komen nak ataupun you all komen lock. Okay, jangan WhatsApp sis sekarang sebab sis tengah guna phone ni. Okay, RM3 warna grey. Okay, next. Ni pun RM3 Korea. Korea style RM3. Kalau siapa-siapa nak ya. Okey, sangat cantik, RM3 sahaja. Okey.
Okey, kalau nak bagi tahu sis ya, RM3 sahaja. Okey, tak pernah pakai. Baju ni tak pernah pakai pun, RM3 sahaja. Saiz M. Yang ini saiz M. Okey, saiz M. Kalau nak bagi tahu ya, kita terus lock yang ini. Okey. Siapa nak kita terus lock ya, RM3 sahaja. Okey. Jelas tak suara sis? Jelas tak suara ni? Kalau tak jelas bagi tahu ya. Okey, kalau suara sis tak jelas bagi tahu ya. Ini RM3. Tak apa, tak apalah, tak apalah. Okey, ada lagi. Oh, tu bagi free ya. Ni ikut. Ada siapa nak baju free ke? Yaya nak baju kelabu, Yaya. Okey, Yaya nak baju ni ke? RM3, Yaya. Ha, yang ni memang sesuai untuk Yaya ni. Lah, untuk Yaya. Okey, screenshot. Baju ni sis pakai sekali je. Okay. Yaya nak baju army. Yes, baju ni free, Yaya. Ni baju free kalau nak. Okay, Yaya nak baju ni free sahaja. Baju Korea tadi. Okay, baju Korea tadi warna grey. Okay, faham, faham. Okay. Yaya nak yang tadi warna grey. Yang ini kan, RM3 tu kan. Oh, jelas. Terima kasih. Okey, Yaya nak yang ini ke RM3? Tapi ini saiz M tau. SM boleh, S boleh. SM tau. Tak, masalahnya Yaya salah. Takut tak muat. Okey, takut tambah tapi tak apalah. Okey, ni Yaya ya RM3. Kita lock untuk Yaya ya. Ini. Ini tak nak ke free? New. Ini baju baru juga ni. Free. Siapa nak? Free sahaja, bayar postage. So kalau korang ambil banyak baju free, untunglah korang bayar postage sahaja. Kejap. Okey, Yaya. Yaya okey ke baju ni eh? Akak lock ya. Eh? Yaya, tolong balas eh. Okey, nak. Okey, confirm Yaya. Okey, okey, Yaya nak baju army. Okey. Baju ni dengan baju army akak simpan untuk Yaya. Okey, kita lock. Yeah. Okey ni. Ini blouse kosong. Boleh pakai untuk kerja. RM3 sahaja kalau nak. RM3 sahaja kalau nak baju ni ya, baju blouse kosong warna biru. Ha. Free size. Ini blouse free size. Okey, cantik tengok. Ada lipstick. Ada lipstick pula. Kesan lipstick pula eh kat situ. Okey ni. Color dia macam color jeans tu warna biru. Okey. Ha, RM3. Ha, RM3. Okey, RM3. Kalau nak blouse. Cantik ni. Cantik ni, boleh pakai pergi kerja. RM3. Blouse. Free pun boleh. Owner dia cakap free. Ah, siapa nak free sahaja. Yaya. Siapa nak ni? Tak ada orang komen pun ni. Ada tak yang nak free? Ah, nak bayar pun boleh RM3. Kalau nak free pun boleh. Okay, ni. Blouse cantik. Ah, kalau tak sini. Ah, matching tu. Sini kan? Ah, matching tu dengan baju kosong macam ni, pakai ni dah cukup dah. Cantik. Okay. Ayah nak ke? Ayah nak komen ya. Ayah, akak tak nampak ayah punya komen lah. Okay, kalau nak komen nak ya, sila komen. Lepas tu kita akan lock ya. Okay, sekejap. Angin. Okay, angin tu. Okay, ada yang nak ke? Kalau nak komen ya, ayah.
Ah, macam ni. Angin bau dah pergi. Asak masuk mana ni? Kalau semua bau, bau tak bau dah dia tu. Asak lah masuk aku. Okay, ini ha, ada yang nak ke? Ayah nak ke baju ni? Free sahaja, ayah. Ha. Ha, matching. Siapa yang baru masuk tu? Hai, hai, hai. Terima kasih join live sis. Sayanglah korang. Apa ni? Amici. Amici Aprils. Sorry lah kalau... Sorry if salah sebut nama kadang-kadang tak tahu nak baca macam mana tu. Amisik. Baca Amisik lah. Baju ni free sahaja korang bayar postage. Kak Liza selamat nak ke? Kak Liza? Okey Kak Liza. Kak Liza, Kak Liza selamat tu. Okey, akak dah baca. Saya dah baca ni Liza, Kak Liza. Kak Liza nak free ke nak bayar RM3? Ha, okey. Sila komen, sila komen. Nak free ke nak bayar RM3? Okey, blouse ni. Ha. Cantik. Fidaus, assalamualaikum Fidaus. Hi boy, bye. Thank you join live sis. Okey, sikit je lagi kita dah nak end live, okey. Mana Kak Liza? Kak Liza nak bayar ke Kak Liza nak free? Ha. Kalau bayar RM3, kalau free kita bagi sahaja. Okey. Ha. Ni blouse. Blouse biru, ha. Cantik. Apa tu? Okey, so Kak Liza nak yang ini kan? Kita telok untuk Kak Liza ke? Mana Kak Liza jawab dulu? Jawab dulu, jawab dulu, jawab dulu. Jawab dulu, nak bayar ke nak free? Kalau bayar RM3. Ah, kalau reply, okey free. Yes, Kak Liza, free Kak Liza. Okey free. Nah. Terus tampal free, free of charge untuk Kak Liza. Baju baru tak pernah pakai, okey? Ha, ah, okey, next. Sikit je lagi baju, sikit je lagi. Ni ada RM3 baju ni RM3. Sikit je lagi baju dah nak habis dah baju. Sis dah let go semua baju. Sikit lagi RM3. Grey, grey ya, grey. Okay, welcome to my life. Siapa yang baru datang tu say hi. Boleh bagi love, love, like, like sikit. Ni baju free lagi. Baju free ada yang nak ke? Kak Liza, oh. Sama-sama kasih. Okay ni, baju free lagi. T-shirt, t-shirt size L. Size L muat SML. Baju free sahaja. Siapa nak, boleh komen nak ya. Siapa yang baru masuk tu? Hai. Kita dah nak end live ni. Ada yang tengah tengok, ada yang nak free tudung ke? Bagi tahu sis ya. Siapa nak free tudung bagi tahu ya. Komen nak free tudung. Kita bagi free sahaja. Okey ni. Baju free, siapa nak baju free? Baju free saiz harimau. Saiz harimau. M. Saiz SM sahaja. So, baju ni dah kecil. Free sahaja, free sahaja. Kalau nak komen ah. Komen lah purple. Purple harimau. Ha, komen nanti sis tahulah baju mana, okey? Free sahaja. Next. Masak apa ni? Bau apa ni? Mana tu? Ada lagi ke yang tengah watching? Okey, ini ada lagi baju free sahaja. Blouse.
je, dia saiz L. Warna maroon, dia lengan pendek. Okey, PDI saiz L, lengan pendek. Kalau nak bagi tahu sis ya. Ha, macam ni. Ada yang nak ke free sahaja lengan pendek? Saiz L, free sahaja. Ada yang nak baju kebaya ni ke? Ada yang nak baju kebaya ke? Sis bagi free sahaja baju kebaya warna pink. Ha, baju kebaya ni saiz S ya. Sis ada satu lagi baju kebaya. Nak baju harimau? Baju harimau. Oh, ayah. Ayah nak baju harimau boleh. Okey, ayah nak baju ni kan ayah? Harimau. Au-au gitu lah, harimau. Okey, so si simpan baju ni untuk ayah ya. Kita letak tepi. Okey, ni free sahaja. Free sahaja, siapa nak beritahu. Okey, ada lagi kebaya. Kebaya saiz M. Sis ada kebaya 2 saiz M. Amy, assalamualaikum Amy Chico. Amy Chico, thank you for watching. Okay, kita ada 2 kebaya nak bagi free je, siapa nak? Ha, siapa yang wife dia kecil-kecil saiz S. Yaya tak muat Yaya ni. S extra S Yaya ni. S extra S sahaja. 2. Ada satu pink, ada satu warna ni. Kita nak bagi free sahaja. Datuk Arima. Okey ni. Ni siapa nak ni kebaya? Cantik gila, sayang gila. Okey, Yaya nak ya. Yaya nak bagi anak buah boleh. Boleh sangat. Sayang gila baju ni legend. Ni dulu saiz ni. Ha, boleh Yaya, boleh. Ni tak nak ni. Ni pun free juga Yaya. Ni pun free juga warna pink. Meletup kebabum gitu kan. Free juga. Yaya nak yang ni ya. Akak simpan untuk Yaya ya. Free sahaja. Okay. Ni ada yang nak ke? Ada yang nak ke? Free sahaja warna pink ni. Yang ni ada yang nak ke kebaya? Kebaya, ha? Kita bagi RM5 lah. Kita bagi RM5 sahaja kebaya ni. Kalau ada yang nak RM5 sahaja. RM5 sahaja. Dah turun harga. Tadi RM10. Sekarang RM5 sahaja. Postage korang bayar. First lady. First lady size S. Okay, siapa yang tengah tengok tu? Hai, hai, hai. Sorry sis, tak tahu siapa yang tengah tengok. Sila say hi. Hello, Dr. Chan. Dr. Chan, hai, hai, hai. Sorry, today kita ada pre-love item. Beberapa item. Siapa nak free tudung, bagi tahu sis. Eh? Up, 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 up. Okay, ni. RM5. RM5, you all sangat cantik. Baby blue, size S. Okay. Yang ni free. Warna pink, free. Okay. Ni sis let go sebab sis dah tak muat semua baju-baju ni. Kalau sis muat, sis pakai confirm. Ni RM5 satu set sekali dengan kain dia lah. RM5, okay. Kalau nak bagi tahu eh, baby blue. Okay, sis letak belakang. Dah habis lagi. Sikit lagi dah nak habis live. Okay, sikit lagi dah nak habis live. Korang support lah sis. Okay, free sahaja yang ini. Okay. Ini siapa nak? Ini siapa nak? Last harga 20. 20 sekali dengan post. Siapa nak? Okey. Labuh. Labuh sampai kaki. 20 sahaja. Dia satu dress sampai kaki. 20 sahaja. Sekali dengan post. Kalau nak bagi tahu ya.
Cantik gila. Okey. Sampai belakang dia punya lace sampai belakang RM20 sahaja. Sementara ni kita dah nak end live ni. Liana, Liana Rahman. Assalamualaikum Liana. Okey, ni ada kebaya. RM5 kebaya satu set sekali dengan kain dia. RM5 bukan kosong eh, ada corak. RM5. Macam mana ni? Dia tak nak detect pula. Dia tak nak detect. Ha, tapi itulah. Kebaya dark blue. RM5. Okay, siapa nak komen ah, akak sis letak kat belakang ya. Kalau nak komen sahaja, nak ataupun lock ya. Hai hai hai, siapa yang tengah tengok tu? Okay, ni free sahaja. Free sahaja, kalau nak bagi tahu kita lock laju-laju. Okay? Kita lock laju-laju. Okay? Ini pun ada lagi free, siapa nak laju-laju, cepat laju-laju, kita dah nak end live ni. Kita dah nak end live. Lebih kurang 10 minit kita end live ya. Sis gorgeous. Yes. Thank you. Thank you Yaya. Okay, ada lagi ke yang nak love? Okay, ni free sahaja. Free sahaja blouse. Yaya tak nak ke? Yaya tak nak ke blouse free sahaja? M. Size ML. Ini blouse. Saiz apa kebaya biru tu? Oh, kebaya biru ni. Ni saiz S. Saiz S. Ini dulu sis pakailah sekali dua kali masa event. Lepas tu dah tak muat. Okay, malas sekali dah tak muat. Dia saiz S. Okay. First lady saiz S. Okay, kalau nak komen nak ya. Baby blue kat belakang tu. Okay. Jom tidur. Yes, 10 minit lagi kita dah nak end live. Okay. So, ni komen, komen, komen. Siapa nak free, free, free. Siapa nak free sahaja. Warna pink. Warna pink. Ni free sahaja. Siapa nak sila ambil. Okay. Siapa nak free tudung, sila inform sis. Siapa nak free tudung, siapa nak free tudung, sila komen. Siapa nak free tudung. Okay. Ni siapa nak ni? Okey, kita turunkan harga RM3. Siapa nak mustard? Mustard LM. LM ML. Ha, macam itulah LMM. Ha. Okey. LM warna mustard RM3 sahaja sebelum kita end live, okey? RM3 sahaja. RM3 sahaja kalau nak ya. Ha, macam itu. Cantik ni ha. Ni boleh bawa pergi kerja. Okay, ada lagi. Next. Ada nak JC free ke? Ada nak JC free? Dengan sis ada warna pink, biru. JC free sahaja, ada yang nak ke? Oh, Arabella dark blue. Dark blue. Dark blue yang ini ke, Arabella? Boleh, okay, ini free size. Tapi kalau sis ini size M. Okay, ML boleh muat. Ini kebaya ni. Dia macam kosong tapi dia ada corak tau. Dia ada corak. Haa, tu. Corak tu. Tak nampak sangat lah tapi ada. Nak JC free. Kalau nak orang Shikin boleh, kat Shikin boleh JC free. Haa, sebelum kita end live, cepat-cepat-cepat sila komen kalau nak ya. Jessie free. Okey, ada lagi. Ayah, ayah. Ayah nak tudung free. Boleh ayah. Ayah cakap. Ayah, kita akan bagi sekali 2-3 keping untuk ayah. Okey, kita akan bagi free tudung 2-3 keping untuk ayah. Kalau ayah nak, boleh cakap nak yang macam mana. Kak Syikin nak ke tudung free lagi? Okey, cakap je nak tudung kala apa. Boleh komen cakap nak tudung color apa. Boleh sis pilih. Kalau tak sis bagi secara rawak je lah. Okay ni free. Siapa nak? Labuh sampai kaki. Baju belang-belang warna putih. Kain cotton.
Dia tulis sini S tapi sis rasa tipu. Desi tu warna pink. Free sahaja, free sahaja. Yang ini, labu sampai lutut ha. Lebih pada lutut ha. Kak Dewi yang, Kak Dewi yang pink. Ah, sorry lah Kak Dewi, dah ada orang nak lah yang warna pink tadi, sorry. Arabella nak, Arabella nak yang belah-belah ni. Okey, boleh Arabella. Okey, so kita bagi dekat Arabella yang warna pink ni labu sampai bawah lutut lah. Ah, okey. Kak Dewi, sorry Kak Dewi. Jessie dah di let go. Okey, ada lagi, ada lagi. Ada lagi yang free, ada lagi yang free. Okey, t-shirt ni free. Warna grey. Free sahaja. Mana ni? Ni putih. Arabella. Ini half. Dengan dia half. Warna ni, warna apa ni? Warna warna apa ni? Assalamualaikum. Assalamualaikum Hayati Fauzi Yati. Kak Liza, maaf Kak Liza, baju yang free tadi yang putih tu sudah diambil. Yang ni pun free, tak nak ke free ni. Warna apa ni? Entahlah, sis pun tak tahu warna apa ni. Warna macam nude kan? Warna macam nude. Ha ni free sahaja. Ha macam tu. Dengan dia tiga suku. Dengan dia tiga suku. Free sahaja, siapa nak komen free ya. Ah, okay, sorry baju yang belang tadi dah diambil. Okay, kita next baju. Okay, ni kalau nak komen ya. Oh. Ah, akak nak yang tu dah free color gold, boleh tak? Gold, blue. Okay. Gold, blue, corak abstract. Okay, noted. Nanti saya pilih untuk akak cantik-cantik kita bagi. Okay, kita bagi. Okay, yang tu free je lah untuk akak Shikin. Sebab akak dah beli banyak tadi. Okay, ni free juga. Free, warna hijau zamrud. Siapa nak komen? Siapa nak komen? Siapa nak komen? Ini size S. Hai, siapa yang tengah tengok tu? Hai semua, hai semua. Nuru Nadia. Oh, Nadia ke? Nadia. Kita ada apa tu? Kak Liza selamat. Oh, Kak Liza nak nak yang mana? Yang ini ke? Eh, tertunggih pula. Sorry. Okey, Kak Liza nak yang ini ke? Free. Ini pun free. Hijau zamrud. Kalau nak. Ini size S. Okey? Kalau nak, komen nak ya. Komen nak. Sebab sis tengah tengok sekarang ni. Kalau nak, komen nak sahaja. Free. Ni dua-dua free postage korang bayar. Muhammad Zamri. Assalamualaikum. Muhammad Zamri Zainal. Hai. Thank you for watching. Okay, kita dah nak end live ni. Dari tadi sis standing kat sini dah macam askar. Okay, free sahaja. Siapa nak sila komen. Hijau zamrud. Ni warna, tak tahu warna apa. Okay, komen sahaja kalau nak ya. Free, free, free. Macam nak cakap apa? Ha, ni depan. Nampak kan tu? Haa tu situ. Ica nak cakap apa? Ica nak cakap apa? Haa baju mana? Free sahaja. Free sahaja, korang nak baju mana? Eh, boleh tak? Haa Ica. Haa free eh. Cakap free sahaja. Free. Free sahaja siapa nak ha. Lock, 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 lock. Nak free yang mana? Cakap je yang mana. Hijau zamrud, pink, pink yang ni ke? Ha, cantik hijau tu ya, cantik. Tapi tapi size S eh. Hijau tu size S. Nak yang sebelah kanan. Kak Liza nak yang mana? Warna yang pelik tu ke? Nak tengok hijau tu. Okey, Yaya ni Yaya. Baju ke meja? Size S Brand Studio. Ah, size S Brand Studio kalau nak beritahu eh, free saja. Siapa tu? Saida. Assalamualaikum Saida. Hai. Kita dah nak end live ni. Okey, semua free. Ini free warna pink menyala. Shocking pink. Okey. Ni ada lagi warna ni free. Good night. Okey, good night lah Yaya. Terima kasih support sis untuk malam ni.
Okey, kita ada lagi banyak baju ni. Cepat, cepat, cepat sebelum kita end live. Okey. Ini free, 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 free sahaja. Warna hitam size L kosong sahaja. Kalau ada nak sila komen nak ya. Kalau ada nak komen nak ya, size L warna hitam plain. Okey. Free sahaja. Sikit lagi ni, aduh. Kalau sis bagi free nak tak? Ni, free sahaja. Nah, ada tak yang nak ni? Ada tak yang nak ni? Ada manik-manik bawah. Free sahaja. Korang bayar postage. Okey, kalau nak free warna yang pelik tu. Okey, Kak Liza boleh. Ni, Liza nak yang ni. Kak Liza nak yang ni kan? Okey, saya simpan untuk Kak Liza yang ni. Free sahaja. Ni hijau saiz S, akak tak nak ke ni? Saiz S free sahaja. Okey, ni pun. Ni pun free. Ha. Ada manik-manik ni, blouse ni free sahaja, cepat-cepat sebelum kita end live. Kemeja free sahaja kalau nak dark blue. Oh, Kak Liza. Okey, Kak Liza. Noted. Kak Mas lah. Kak Mas Liza. Okey, Kak Mas. Noted, Kak Mas. Okey, ni saiz EM. Yang ni. Nak free ni Kak Liza nak. Okey, ni free juga. Warna dark blue saiz M. Saiz M. Kalau nak sila komen nak ya. Sila komen nak ataupun lock ya. Sis buat live sekali ni je dalam seumur hidup. Okay, so kalau korang nak, korang boleh boleh komen nak ya. Komen nak kat situ. Jangan DM sekarang. Bukan Kak Liza. Bukan. Okay, so ini free saiz M. Okay. Cepat, cepat, cepat. Okey, ramai gelak setan macam Ika. Ha, ha, kena sambil tak. Ika, Ika dah pencin. Ika konon pencin. Banyaklah dia punya pencin. Ika, terima kasih meriahkan suasana. Ika tak nak ke yang ni saiz M? Kemeja saiz M. Kita bagi free sahaja. Tu, nampak tak baju yang warna pelik tu? Baju free, siapa nak baju free, cepat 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 cepat. Sis ada beberapa minit saja lagi, tak habis lagi live. Oh, sikit lagi, sikit lagi, 10 minit lagi. Okey, so ini ada baju hitam kosong free sahaja, medium saiz ML. Okey, kosong sahaja, free sahaja. Siapa nak saiz ML? Okey, ha, siapa nak komen, komen nak ya. Siapa nak komen nak. Kita nak penutup live lah ni. Apa tu? Ni jangan dah. Itu boleh buka. Bawah ni. Okey, ni ada yang nak free ke? Baju free sahaja. Size S.
free sahaja. Situ boleh. Tak nampak ke situ. Okey. Okey. Ha, ada lagi ke yang nak? Ini free sahaja. So, balance-balance yang ada ni semua sis rasa yang free sahaja. Semua tinggal balance yang free sahaja. Okey, siapa yang tengah tengok ada nak tudung? Ada yang nak tudung semua free, sila komen nak tudung free, sila komen nak tudung free. Sis boleh bagi. Sis boleh bagi korang tudung free. Okey, ada tudung bawal macam sis pakai ni, ada yang bercorak. Okey. Free sahaja siapa nak. Kalau nak beli pun boleh. RM63. Okey, tudung. Siapa nak tudung sebelum sis end live? Siapa nak tudung boleh komen nak ya. Kita bagi free-free sahaja. Siapa nak? Nak tudung free Arabella? Okey, boleh. Sebab Arabella dah ada beberapa baju tadi. Kita memang bagi free. Ke ada ada pilihan ke nak choose mana-mana colour ke? Okey, akak nak lah baju dress purple tu. Boleh. Kak Syikin yang ini ke? Ni. RM20 tu. Kak Syikin yang ni kan RM20. Ya, betul. RM20. Muat ni untuk Kak Syikin, memang muat ni. Saya ada satu lagi warna warna peach. Ha, memang saya saya suka baju ni. Okey. Okey. Okey, so kita bagi kat Kak Syikin yang ni RM20. Okey, siapa nak free tudung tadi? Nak yang free color biru, gold atau grey? Okey, boleh. Boleh. Nanti akak tengok ya. Akak tengok pilih kat sini ya. Boleh, boleh, boleh. Nanti akak tengok sini colour dia. Biru, gold atau grey. Okey? Mana yang berkaitan dengan colour tu kita bagi je. Okey? Bagi je. Siapa lagi, siapa lagi? Haa. Yang cantik tu. Ah, Kak Syikin. Boleh. Tepek situ. Okey, tepek situ Kak Syikin. Okey. Ni lagi-lagi-lagi. Siapa nak tudung free? Siapa nak tudung free? Baju free, tudung free. Oh my god. Siapa nak bagi free? Okay, you all cepat, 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 cepat. Benda free, siapa tak nak? Cepat, cepat. Ah, sorry lah, dia kadang-kadang dia lambat. Lili, Lili, Mili, hai. Lili, Mili, Kak Lili. Kak Lili, Kak Lili. Oh, Lili, Lili. Okay. Tudung free, tudung free. Siapa nak? Okay, siapa nak? Komen je. Kat situ nak tudung free, nanti sis pilih untuk you all. Okay. You all bayar postage sahaja. Okay ni, tudung bawal, ada tudung corak tapi shawl pun ada lah, 2-3 shawl sahaja. Okay? Okay, lagi 5 minit sis dah nak end live. Okay, so ini free. Baju free siapa nak? Baju free warna hitam, saiz L. Siapa nak baju free? Blouse free. Blouse free. Ini baju 200. Allah, 200. Matilah nak. Nah, tak laku, tak laku. Tak laku, tak laku. Okey, ni. Ha, ni. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Okey, sikit lagi ni free, eh. Free. Ni S. S kemeja free. Siapa nak? Komen je, komen je. Komen je siapa nak yang free. Ni semua tinggal yang free je. Dah tak ada dah yang jual. Free, free. Semua baru-baru ya. Semua baru-baru. Dah tak ada cacat sikit pun. Tak ada yang mana tertetas ke, tercabut. Tercabut apa-apa, tercabut tak ada eh. Sorry eh. Sis tak jual benda-benda macam tu. Okay. Sis bagi pun benda-benda yang baik punya. Okay. Ni. Blouse. Baby blue. Free juga. Okay. Kalau korang nak, korang komen. Komen-komen nak ya. So, ini ada baby blue. Ada kebaya shocking pink. Size S. Yang ni size S. Free sahaja. Korang bayar postage je. Sis bagi free je. Okay. So, sorry kalau sis lambat reply ya. Sebab kadang-kadang live ni dia... Ha, dia tak ada, tak naik-naik-naik ke atas. So korang, sebab tak ramai yang komen kan. Okay, ni free. Free blouse.
cici. Okey, hijau zamrud. Okey lagi. Okey. Blouse. Blouse size M. Free je ya. Sekarang sis tunjuk semua yang free je. Okey, kalau korang nak korang komen ya. Tapi make sure postage tu kena cover sendiri ya. Okey ni. Warna hitam kosong. Ini besar ML boleh muat. Hitam kosong. Lelaki pun boleh ni, lelaki pun boleh. Ha ni. Kalau nak beritahu sis Komen. Walaupun sis dah end live, korang still boleh cakap nak baju mana kalau korang nak, kalau korang malu nak komen dekat live, korang boleh PM sis nanti kemudian sebab sis dah nak end live sekarang ya. Okay, ni free. Free juga baju t-shirt. Ni baju kemeja size L. Free juga. Semua yang free-free je sekarang ni. Okay, kalau nak korang komen ya, korang komen. Sebab sis dah nak end live ni, esok kerja, busy. Mustard, mustard. Ada yang nak mustard? Okay, ada yang nak baju mustard ni, blouse, mustard. Okay, kalau nak beritahu sis ya. Okay, blouse pink. Pink lembut. Okay, kalau nak beritahu, just comment. Just drop your comment sini ya. Sebab sis tak tahu siapa yang tengah tengok sekarang ni, okay. So, kita ada hi 12 viewers. Siapa yang baru masuk, hi, hi, hi. Kita tinggal lagi baju yang free sahaja. Siapa nak, just comment. Korang bayar postage sahaja, okay. Ni, pink free sahaja. Pink free size, okay. Free size sahaja. Warna pink lembut. Okay. Sis, mana yang sis angkat sekarang ni semua yang free sahaja. Okay. Okay, ni t-shirt. T-shirt warna dark blue size ML. Pun free juga. Terima kasih siapa yang bagi support tu. Terima kasih banyak-banyak. Kita dah end live ni. Okay, lagi 5 minit kita terpaksa end live ya. So, semua baju free ni siapa nak sila komen. Free baju ataupun free tudung sila komen ya. Okay, siapa ni? Dila. Akak nak semua baju yang free tu boleh. Boleh je Dila. Tapi akak rasa takut postage jadi mahal. So, you all faham ya. Postage ni dia ikut berat baju ya. Akak boleh bagi free baju free ni semua. Tapi postage ikut berat baju. So korang kira sendirilah. So Dila okey ke? Dila okey ke? Biasanya berat dia tu macam 4-5 helai tu dah RM10 dia punya postage. 3-4 helai, 10 riyal. Yelah 3 atau 4 helai baju tu lebih kurang RM10 dia punya postage biasanya. Akak tak ambil untung langsung eh. Sebab ini memang kita post kan. Okay, ni free. For the last time. For the last kali. Kita ni free. Dark blue free. Okay. Dila okay ke kalau Dila nak betul akak bagi semua. Akak lock semua baju free tu. Itu siapa pula tu? Dila Abdullah. Okay, Dila Abdullah. Okay, sanggup ke bayar postage banyak tu okay ke? Sis boleh post, tak ada masalah. Tapi postage tu takut dia jadi mahal. Okay? Semua ni memang baju free untuk you all. Okay. Okay, nanti akak PM je harga postage. Boleh. Okay? Lebih kurang RM20 lah semua tu. So, akak kalau seboleh mungkin akak cuba bagi sebanyak yang mungkin lah. Okay? So, ini free. Ini pun dah end dah. Dah end dah kita punya live ya. So sebab Dila dah lock semua baju free ni, kita bagi kat dia lah. Okay. So far ada beberapa helai lagi. Yang ini blouse, kemeja ada, t-shirt L ada. Okay, sebab Dila cakap boleh, so kita on semua boleh.
lagi, ada lagi. Okey, ni yang baju sukan tadi kita bagi RM5, ada yang nak tak? RM5 satu set. Satu set bagi. Yelah, Dila nanti Dila PM ya, nombor akak kat bawah ya, sila PM ya. Sebab nanti termis awak punya ni ya, komen. Okey, nanti Dila PM akak ya, bawah nombor ada nombor, ada ni ya. Sila PM. Okey, ni ada yang nak ke RM5 baju sukan? Okey, baik Dila. Dila kat mana ya? Dila kat mana? Kalau okey, Dila kat mana? Kalau dekat area Ampang bolehlah nak datang ambil kat rumah. Last, ada tak yang nak baju sukan ni satu set RM5? Okey. Cardigan sekali kita hantar kat Dila, okey ke? Dila okey ke kita bagi yang ini ya? Cardigan glitter. Okey, cardigan sekali. Thank you akak. Okey, welcome. Last. Okey. Ada yang nak tudung ke lagi? Ada yang nak tudung lagi ke? Last. Last. Dah nak habis dah ni. Free. Ada yang nak free tudung ke? Ada yang nak free tudung? Sila komen. Ada yang nak free tudung? Sila komen. Okay, tudung ni sama macam sis pakai ya. Sama macam ni, saiz je. So, kita ada berapa yang corak? Ada yang plain, ada. Kalau nak free tudung, sila komen. Jangan tengok saja. Minta maaf sebab tak cam tadi. Sorry ya. Kak Dewi nak yang mana Kak Dewi? Kak Dewi nak yang mana? Malik Ahmad. Hai, orang jauh. Hai. Boleh. Baju Susan tu. Susan? Kak Dewi baju Susan yang mana Kak Dewi? Baju sukan tadi yang warna biru tu ke? Leja. Oh, ni ha. Leja. Leja kat mana? Hai Leja. Dekat dapur. Leja tengok live. Hai Leja. Ni Kakak Dewi. Hello. Ni nama saya ni. Baju spas. Oh, baju spas. RM3 ambil okay, je lah RM3 lah ni. Ni Kak Dewi eh. Nama dia Ica. Nama saya Ica. Nama Ica. Ada satu nama Ica. Sukan lah Dira. Yes, ni lah baju sukan satu set. Tadi dah banyak dah, let's go. Okay, tadi dah banyak dah laku keras gitu eh. Okay, so ni. Ha, adik Alok je. Yeah, akak minta maaf Dila sebab akak tacam tadi. Kau tengok gambar macam tu kan, so macam tak cam. Okay, kita ada. Okay lah, 5 minit lagi. Okay. So ini Yai. Thank you. Okay, yang sepasang tadi tu. Kak Dewi yang ini eh. Akak saya bagi akak eh RM3 sahaja. Okay, RM3 sahaja sepasang. Sekali dengan seluar RM3 sahaja. Ni beli dekat Shopee ni eh. 30 lebih juga. Okay. Okay, so itu saja. Siapa-siapa nak tudung free, sila komen. Sis akan bagi free sahaja tudung. Ni kita boleh postage. Okay, so thank you siapa yang watching. Okay, sis dah nak apa ni, dah end live.
Comel Licha, yes. Comel Licha, dia cakap comel Licha. Ni Licha dengan Cipa ni kat sini. Okay, so kita dah nak end live. Kita dah nak end live. Thank you siapa yang support sis ya. So itu saja untuk malam ni. Siapa-siapa yang tengok live ni, apa-apa kalau nak baju apa-apa sila komen kat bawah ya. Selain daripada yang log tu semua available untuk you all. Sekali ni in my life je yang buat live jual-jual barang. Okay? So apa-apa PM tepi itu saja untuk kali ni. Bye. Assalamualaikum. Bye.